Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pada pagi ini Pusat Belia Antarabangsa ataupun dikenali dengan International Youth Center akan bersiar langsung webinar dengan temanya adalah pelancongan lestari mendepani ketidaktentuan. Pada pagi ini kita bersama dengan Empat orang, profesor dan doktor yang semua sekali adalah pakar dalam industri pelancongan dan uh, ada yang daripada lokal dan ada juga yang daripada antarabangsa. panelis kita yang pertama pada pagi ini adalah uh, Profesor Dr. Ahmad Fahad daripada SSD Fakulti Sains uh, dan Sains Kegunaan UNIDA. Panelis kita yang kedua Dr. Muaz bin Azinuddin seorang anak muda yang hebat juga daripada UNIDA. Panelis kita yang ketiga adalah Profesor Dr. Dharma yang kita datangkan khas daripada Universiti Udayana, Bali, Indonesia. Dan yang terakhir bersama dengan kita pada pagi ini adalah Profesor Dr. Badaruddin Muhammad daripada USM. Pada pagi ini mereka akan membiarkan empat tajuk yang dilihat sangat penting terutama sekali dalam uh, industri pelancongan khususnya pelancongan lestari. Sebelum saya mulakan uh, webinar kita pada pagi ini terlebih dahulu suka saya nak uh, memperkenalkan panelis kita. Uh, panelis yang uh, pertama adalah Dr. Ahmad Fuad bin uh, Maksum. Beliau daripada UNIZA. Dan uh, pada waktu ini beliau a uh, menjawat jawatan uh, dekan di Pusat Pengajian siswaza. Dan uh, keperkaraan beliau akan membincangkan uh, satu tajuk iaitu tipologi krisis dan pelancongan. Saya tertarik dengan uh, Dr Fuad ni. Beliau akan uh, membicarakan krisis-krisis yang berlaku sebelum ini dan mungkin uh, saya pohon juga pada profesor Dr Ahmad Fuad kaitkan dengan uh, tipologi krisis yang ada pada hari ini iaitu COVID-19. Beliau juga berkepakaran dalam uh, bidang tourism planning dan development development studies, community based tourism, crisis management, muslim friendly tourism. Mempunyai pengalaman yang sangat luas dalam bidang pelancongan dan telah mempunyai 100 penerbitan luar dan dalam negara. Panel kita yang kedua adalah a uh, Dr. Muaz Azinuddin Merupakan penyelaras siswazah di Indonesia dan mempunyai kemahiran dalam bidang Tourism Network, Tourism Hospitality Management dan mempunyai PhD dalam bidang Management Study dari Business School, University of Exeter, United Kingdom. Sangat fresh lagi pada tahun 2019. Beliau akan uh, membicarakan satu tajuk iaitu uh, trend pengembaraan belia pada masa kini, yang mana uh, kalau kita tengok sendiri pun, uh, trend dengan norma baharu ini mungkin berbeza dengan sebelum ini dan apakah yang dimahukan oleh uh, pelancong belia. Seterusnya, kita ke panel yang ketiga iaitu Profesor Dr. Ain Mandama Putra daripada Universitas Udayana Bali beliau uh, merupakan pensyarah di Universitas Udayana dan mempunyai pengalaman dalam membina industri pelancongan di Bali. Dan sekali adalah uh, Profesor Dr. Badaruddin Muhammad, seorang yang tidak asing dalam uh, bidang pelancongan dalam akademik dan beliau juga seorang yang telah a apa tu menerbitkan banyak juga jurnal dan juga penerbitan-penerbitan buku-bukunya juga banyak di pasaran dan saya tidak a mahu melengahkan masa dan saya dengan segala hormatnya menjemput panel kita yang pertama Dr. Ahmad Fuad untuk sesi pembentangan beliau. silakan Dr. Terima kasih uh, Tuan Moderator yang berusaha Dr. Asran Suara saya jelas ke? Sebab tak, saya saya khuatir ada bunyi mengaum Okey ke? Takkan ni okey? Okey, okey Okey, dan uh, saya juga terima kasih kepada IYIC for the kind of invitation dan terima kasih juga kepada speakers eh. uh, all the prominent speakers untuk sharing pada pagi ni Okey, uh, mengambil kira uh, spirit uh, tema adalah pelancongan lestari dan ketidaktentuan. Uh, pada hari ini saya akan membincangkan berkaitan dengan tipologi krisis dan bagaimana dia uh, uh, memberi impak kepada pembangunan pelancongan. Jadi kalau saya nak kongsi ya untuk sebagai mukadimah sebenarnya uh, pelancongan ini sektor pelancongan sangat terdedah kepada pelbagai krisis. Kalau dalam literatur ni banyak diperkatakan tentang krisis, banyak diperkatakan tentang bencana, krisis ataupun disaster dan sebenarnya mengikut sejarah eh kalau kita lihat dalam 100 tahun 200 tahun yang lalu sebenarnya banyak berlaku bencana di dunia ini. Uh, dan sebenarnya bencana-bencana pada zaman lepas sebenarnya melibatkan uh, jumlah fatalities yang sangat tinggi. Kalau saya ambil contoh, contoh dia macam influenza epidemic tu dalam tahun 1917 tu lebih kurang 100 tahun yang dahulu melibatkan 20 juta kematian. Jadi bila kita lihat kita relate kepada pandemik COVID ni sebenarnya dalam sejarah moden ni kita lihat tak banyak krisis uh, ataupun bencana yang melibatkan jumlah fatality kematian yang tinggi. Tetapi kalau kita melihat sejarah-sejarah yang lepas utamanya 100 tahun, 200 tahun yang lepas sebenarnya banyak bencana yang berlaku uh, sebenarnya bencana-bencana uh, yang uh, yang uh, berlaku di dunia ni mengakibatkan jumlah kematian yang sangat besar ya. Ini ambil contoh eh uh, sebagaimana dalam yang saya share dalam ni. Walaubagaimanapun kita lihat ya dalam konteks sejarah moden ini di di Asia Tenggara satu-satunya kita anggap bencana natural alam semula jadi yang mendatangkan kematian yang tinggi adalah tsunami Aceh yang berlaku di Aceh Barat pada Disember 2004 di mana pada masa tersebut kematian dianggarkan lebih 200,000 dan Indonesia merupakan negara yang paling terkesan tetapi kalau kita lihat selepas Aceh tsunami kebanyakan bencana yang berlaku di dunia ini sebenarnya jumlah kematiannya tidak sebesar sebagaimana yang berlaku semasa Aceh Barat. Uh, kalau mengikut tipologi uh, sebenarnya banyak scholars ya uh, cendekiawan uh, researchers mengklasifikasikan tipologi krisis dan bencana ni dalam pelbagai uh, kategori uh, uh, um, apa kata definasi Pertamanya dia mengklasifikasikan uh, krisis ataupun bencana ni dalam bentuk alam semula jadi maknanya act uh, of god kejadian allah uh, yang keduanya adalah human induced uh, maknanya uh, bencana yang dilakukan oleh uh, manusia uh, contoh dia sekiranya uh, berlaku political crisis berlakunya uh, uh, bombing uh, terutamanya itu dikategorikan sebagai human induced crisis tetapi dalam uh, literature yang terbaru dia ada satu lagi tambahan krisis yang dinamakan hybrid. Hybrid ni maknanya combination of both, maknanya combination daripada natural dan juga human induced crisis. Saya ambil contoh ya, di Malaysia sebenarnya banyak berlaku tanah runtuh. Kita menganggapkan bahawa tanah runtuh itu adalah kejadian semula jadi. Tetapi kalau kita imbau balik kenapa tanah runtuh, runtuh itu berlaku, tetapi disebabkan oleh perbuatan manusia. Contoh dia yang berlaku tanah runtuh Uh, contohnya di, di Kelantan, uh, uh, contohnya. Ta, tapi bila kita kaji tanah runtuh itu berlaku kemungkinan oleh aktiviti pembalakan haram dan itu kita boleh kategorikan sebagai hybrid crisis. Ya. Dan ada sekolah juga um, mengkategorikan krisisnya ber, ber, uh, uh, berkaitan dengan dia punya sektor. Contohnya uh, political political crisis. Bagaimana yang berlaku di Thailand sekarang ni ada ada uh, bantahan de, pro demokrasi. Malaysia juga uh, of late ni berlaku political crisis di mana kita kerap bertukar uh, prime minister dalam tempoh 3 tahun. Economic crisis juga uh, bila berlaku recession dan sebagainya dan COVID ini termasuk dalam kategori health crisis. Tetapi kalau ikut um, banyak argument, COVID started as a health crisis. Memang kalau ikut di Wuhan tu dia bermula sebagai krisis kesihatan, tetapi sekarang ni dia telah menjadi krisis Uh, krisis ekonomi dan uh, ini sebenarnya membimbangkan dan, dan keempat adalah environmental crisis, maknanya krisis alam semula jadi uh, uh, sebagai contoh um, uh, berlakunya uh, uh, macam tadi um, uh, hujan thai, uh, typhoon dan sebagainya itu termasuk dalam environmental crisis ini gambar-gambar saya nak share lah ini sebenarnya antara pro-demokrasi dulu ya uh, um, red shirt dengan uh, yellow shirt yang berlaku di Thailand tempoh hari ini dianggap sebagai economic crisis yang berlaku di Greece uh, pada uh, pada lebih kurang 5 6 tahun yang lepas di mana Greece terpaksa mendapatkan um, orang kata bantuan daripada IMF eh, International Monetary Fund uh, begitu juga uh, sebagai contohnya di Venezuela dahulu eh bila berlaku krisis sehingga kan mata wang uh, dia depreciate by 98% kita ada kata mata wang tu dipanggil bolivar ya. ada satu juta bolivar pun hanya mampu untuk membeli secawan kopi itu menunjukkan bagaimana krisis tu uh, uh, boleh orang kata memberi kehidup apa kesan yang sangat mendalam ya. Uh, covid uh, dan juga ini contoh kemarau lah ini uh, saya bagi beberapa contoh tentang topologi krisis ini you kena share screen tu buat kita tak nampak screen you I didn't share your my screen. Tak ada slides, tak ada tak nampak slides. Tak saya share dah tadi, tak share. Tak ada. Sorry, sorry. Okay, Sekarang nampak ada. ke? Okey, okey. Sekarang okey lah. Okey, ini kalau saya share tadi, ini natural crisis, human use crisis, hybrid. Yang ini krisis mengikut political crisis, economic, health and environment. Ini gambar saya tunjuk tadi adalah krisis um, di Thailand ya eh. uh, pro demokrasi a uh, krisis ekonomi crisis, crisis di Greece uh, uh, covid uh, adalah contoh health crisis dan juga ini musim kemarau yang berpanjangan ya eh. kita melihat bila berlakunya global warming sekarang ni uh, banyak berlaku uh, um, orang kata uh, extreme weather eh. dan ini juga uh, ni Pro Dharma dari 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 Bali ni Bali juga uh, apa orang kata ee um, berlaku juga krisis uh, environment eh, di mana pada uh, 3 4 tahun yang lepas banyak garbage uh, banyak dumping banyak turis yang complain juga bila bila dia diving dan snorkel di pantai Kuta dan sebagainya di Sanur, Legian dan sebagainya uh, ba lebih banyak sampah daripada marine eh, life uh, Prof Darma okey um, dalam dalam uh, uh, um, argument daripada scholars juga Uh, uh, typology krisis ni juga uh, dia uh, dia buat analogi uh, uh, berkaitan ular kita ada ular kobra ular-ular ya? kalau bahasa melayu apa ular kobra ular senduk ya? eh dan juga kita ada python ular sawa so uh, uh, kenapa dia mengaitkan dengan ular sebab kedua ular ni mempunyai uh, karakteristik yang berbeza kalau kobra ni dia punya dia punya impact sangat sudden kalau python ni sebagaimana python ni uh, ular sawa ni nak mematikan mangsa tu dia belik mangsa tu dulu uh, dia patah-patahkan tulang baru dia telan maknanya the the process is very uh, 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 very slow moving as compared to cobra ni sangat sudden sangat uh, tidak dijangka dan sebagainya uh, tapi walau bagaimanapun uh, uh, argument daripada kajian-kajian mengatakan cobra punya krisis ni Sebenarnya impact dia sangat-sangat uh, uh, besar Tetapi recovery period uh, is very short uh, Python ni sebenarnya dia uh, Very slow moving Tapi recovery period, uh, tempo untuk kita pulih ni uh, adalah uh, Sangat uh, uh, lama eh. So kalau saya nak share kat sini, saya ambil contoh eh. uh, Contohnya uh, terrorism 9-11 dulu uh, The attack over Trade Center tu dianggap sebagai Cobra, dia very sudden, kita tak jangka kalau south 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 outbreak macam H1N1 COVID ini kita boleh anggap sebagai gradual. Bombing yang berlaku di Bali ni 2002, 2005 juga kita anggap sebagai sudden. Dia maknanya dia punya tu tidak dijangka Dan kalau kita lihat topologi ni, semua krisis baik natural, baik human induced, baik pelbagai whatever political crisis dan sebagainya sebenarnya memberi kesan dan uh, memberi kesan kepada kedatangan pelancong. Sebab pelancong ni bila mereka nak sampai ke satu destinasi. Mereka uh, me sangat memikirkan berkenaan dengan dia punya personal safety. Uh, tidak mungkin kita nak pergi ke satu tempat. Kalau kita merasakan bahawa kita punya safety tu uh, um, uh, akan uh, terancam. Eh. Uh, dan kalau kita lihat di uh, um, Asia Tenggara ni. Um, di, berbanding dengan banyak-banyak negara Indonesia ni lah sebenarnya yang paling Terkesan dengan krisis ni Sebab Indonesia ni semua krisis dia ada uh, by, uh, by earthquake Dia ada uh, tsunami Dia ada gunung berapi Dia ada pol political crisis ada. Jadi maknanya Indonesia ni maknanya Kalau di Asia Tenggara ni adalah negara Yang paling pro to krisis Malaysia ni um, 10 tahun yang dulu was perceived Relatively as a safe destination Tetapi kita melihat bahawa Malaysia tidak lagi dipandang untuk kajian sebagai satu destinasi yang selamat secara relatif ya. Tetapi kita melihat dalam dekad yang lepas banyak krisis berlaku di Malaysia yang memberi kesan kepada pelancongan. Saya ambil contoh yang terbaru lima tahun yang lepas kita ada gempa bumi dalam sejarah moden di Malaysia tak ada gempa bumi. Tiba-tiba kita dikejutkan gempa bumi di Sabah sehinggakan the tip of the mountain di Gunung Kinabalu pun patah dia punya tu um, invasion, eh solo invasion ya kejadian um, penculikan di Sabah uh, berlakunya uh, extreme weather uh, sekarang ni Terengganu Kelantan kita mengalami banjir uh, MH370 uh, MH17 dan political crisis eh. ini contoh-contoh gambar eh uh, uh, yang tu kita tengok tu puncak guna the tip of uh, Mount Kinabalu punya mountain ini dulu um, intrusion eh, di Lahad Datu eh uh, Sebelum ini uh, ini ni MH370 uh, dan landslide juga berlaku ni contoh gambar yang berlaku di Cayman Island eh. uh, ini Ah ni political crisis. Jadi um, kita lihat um, banyak juga krisis yang berlaku especially yang berlaku di Indonesia memberi kesan kepada pelancongan di Malaysia. Sebabnya Malaysia dan Indonesia ni di, dianggap sebagai negara serumpun. Dan a uh, saya ambil contoh bila berlakunya bombing dulu di Bali banyak negara-negara barat, Australia, New Zealand dan negara Eropah, Amerika memberi travel advisory kepada pelancong-pelancong uh, supaya me menghindarkan untuk datang ke Indonesia dan Malaysia walaupun uh, uh, krisis itu berlaku di Bali. Uh, ini ini sebenarnya yang berlaku. Eh. Dan juga kita lihat contohnya bila berlaku juga his ni, jerebu. Jerebu ni selalunya berlaku di pertengahan tahun di mana pada masa tersebut berlaku musim panas. Dan uh, lazimnya Jerebu ni berlaku bila berlaku kebakaran hutan di Sumatera, berlaku juga kebakaran hutan di uh, Kalimantan. Dan maknanya the whole semenanjung Malaysia ni and Singapore uh, uh, were engulfed in Jerebu. Uh, uh, Malaysia menyalahkan Indonesia, Indonesia menyalahkan Malaysia. Um, Malaysia menyalahkan kerana Indonesia tak kawal kebakaran hutan. Indonesia kata syarikat-syarikat uh, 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 yang uh, kelapa sawit uh, yang membakar hutan tu adalah kepunyaan syarikat-syarikat uh, konglomerat Malaysia. Jadi uh, tapi benda ni memang sentiasa berlaku setiap tahun ya. Eh. Uh, dan itu yang tadi saya share uh, tsunami. Ini gambarlah, gambar saya nak share Prof pro, uh, Dharma daripada Bali mungkin lagi ba lebih maklum ini bombing yang berlaku dulu 2002 Ini di sebuah kelab uh, malam eh, di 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 Kuta. Uh, ini Jerebung. Saya nak tunjuk Ha, ini pemandangan biasa pada bulan Jun Julai nanti ha, kalau nak Instagram pun nak tunjuk uh, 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 Petronas Twin Tower KL Tower memang tak nampaklah nampak, lah. nampak siluet je nampak siluet ah ha, ini tsunami berlaku di Pulau Pinang dahulu ini di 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 Genie Beach uh, di, uh, Drive uh, dan sebagainya okey kalau sebenarnya yeah, um, uh, COVID ni memang sangat memberi impak kepada tourism di Asia Tenggara Uh, dan uh, sebenarnya uh, the extent of magnitude of the problem ni sebenarnya sangat bergantung kepada bagaimana setiap negara respond, severity of the case, kalau dulu kita lihat Indonesia dan Filipina uh, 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 kita lihat merupakan dua negara dia punya severity of cases COVID-19 sangat tinggi uh, dan uh, duration of lockdown juga memberi kesan ya. dan uh, kalau saya nak share ini statistik daripada Uh, Tourism Malaysia eh, uh, mengatakan bahawa um, pada um, um, pada awal tahun ni eh, sebenarnya kita uh, sepatutnya menerima banyak kedatangan pelancong daripada China sebab January February itu sebenarnya typically adalah uh, tourist arrival yang tinggi daripada negara China dan Malaysia sebenarnya pada last year kita terima lebih kurang 25.9 million tourist arrival lebih kurang 2 juta purata satu bulan tetapi 2, 2 juta purata sebulan turun kepada hanya 10000. So boleh bayangkan bagaimana Covid memberi kesan kepada kedatangan pelancong dan 70% daripada turisme adalah terdiri daripada SME, uh, small medium enterprises. Uh, dan uh, kita pada tahun ini sebenarnya kita um, bercadang bukan kita telah merancang untuk uh, celebrate visit Malaysia 2020 uh, targeting 30, 30 million turis ya tetapi kita terpaksa batalkan kena kerana berlakunya covid. Dan kalau kita tengok kat sini estimated loss revenue income, loss revenue uh, January ke April saja uh, Malaysia telah kehilangan lebih kurang 20 bilion ringgit eh kerana uh, because of covid. So apa yang berlaku yang sekarang ni kalau sebelum ni banyak destinasi uh, yang mengalami over tourism, uh, ini gambar yang belah kiri tu di Langkawi Keda banyak kedatangan pelancong di Bali juga berlaku over tourism Pulau Pinang juga over tourism ya eh. tetapi sekarang ni dah jadi under tourism maknanya dah dah tak ada orang tu tadi probadan kata pun pergi jotang pun tak ada orang di Bali pun 2 uh, 3 hari saya tengok dokumentari uh, Bali recorded negative 11% dia punya growth rate ni boleh bayangkan di Phuket juga sekarang ni berlaku under tourism dan sebagainya jadi apa yang um, saya nak kongsi eh, um, adalah Sebenarnya kita tidak boleh menghalang krisisnya pada berlaku. Dia akan dan mengikut kajian, krisis ni will will recur more often in the future. Maknanya banyak krisis akan berlaku dengan lebih banyak pada masa akan datang. Tapi apa yang penting adalah bagaimana kita mitigate, bagaimana kita perlu come up with the right uh, crisis management strategies uh, to mitigate the impact. Sebabnya sekiranya kita uh, ada the the right mitigation uh, strategies kita boleh um, me, apa meminimisekan me, impak uh, daripada krisis tersebut. Itu antaranya adalah dipanggil ni double loop learning. Double loop learning tu maknanya we have to be more proactive as compared reactive. Tapi apa yang kita lihat ni kebanyakan destinasi beg negara kita banyak mengamalkan strategi yang reaktif. Maksud dia bila berlaku baru kita bertindak. Uh, maknanya we have to be more proactive ya. Jadi um, Am am I on time ni Dr Asran? Okay, secara secara rumusannya um, saya um, saya uh, merumuskan bahawa krisis ni boleh berlaku bila-bila, boleh berlaku di mana saja dan denial is not an appropriate strategy. Maknanya kita tidak tidak boleh untuk uh, menafie eh? maknanya kita perlu uh, uh, we have to be more proactive. Um, um, kita have to encourage double loop learning dan uh, communication is very important, eh? uh, very effective. Uh, we we, are, we must engage in very effective communication sebab we must uh, convey the the correct information uh, to the public uh, supaya mereka boleh uh, bertindak sewajarnya. Dan media juga sebenarnya, uh, cannot exaggerate banyak berlaku. Uh, di mana kadang-kadang media exaggerate kawasan tu tidaklah uh, seburuk yang dipotretkan oleh media dan sebenarnya bila berlaku krisis ini sebenarnya perlukan involvement of all the stakeholders and we have to prepare for the next one. Uh, saya rasa itu saja ni uh, moderator saya punya conclusion. Hopefully saya memberi ini dalam masa yang ditetapkanlah. Okay, terima kasih. Um, um, Okay, terima kasih okay. Uh, Profesor, Profesor Dr. Ahmad Fuad bin Maksum atas perkongsian yang sangat menarik. Uh, cuma kepada semua pelayar-pelayar di laman sosial Facebook page IYC, saya harap boleh uh, share di page di Facebook masing-masing supaya lebih ramai lagi yang dapat menyaksikan Uh, webinar kita pada pagi ini. Saya tertarik dengan profesor Dr Mahfud tadi yang mana beliau mengatakan krisis ini bila-bila masa sahaja boleh berlaku. Tidak ada orang yang tidak ada kuasa, tidak ada mana-mana negara yang boleh menahan ataupun uh, mengelak daripada krisis ini kalau dia nak datang dia datang. Cuma yang lagi menariknya adalah kita nak melaksanakan semasa krisis berlaku ataupun kita nak melaksanakan promosi ataupun apa-apa sebelum krisis itu berlaku. Dan uh, trend ini juga sangat menarik kalau kita bincangkan di peringkat belia. Yang mana kalau kita melihat belia sangat memainkan peranan di dalam uh, industri pada hari ini khususnya di dalam media-media sosial. Profesor Dr. Mafuat juga menyatakan kadang-kadang media juga memberi uh, satu persepsi yang tidak baik menyebabkan tempat yang sepatutnya over-tourism jadi under-tourism. Jadi, peranan media ini kebanyakannya pada hari ini dimainkan juga oleh belia. Yang mana Instagramnya, Facebooknya, sekarang ini timbul trend baru, YouTube, semua orang pergi tempat nak share dalam YouTube, buat story dalam YouTube. Jadi, tanpa membuang masa, melengahkan masa, kita nak mendengar apa dari perkongsian daripada Dr. Muaz berkaitan dengan trend pelancongan belia pada masa kini. Terutamanya apabila ada norma baru, ada penjarakan sosial. Tanpa membuang masa, saya mempersilakan Dr. Muaz Azinuddin pensyarah di FSSG Uniza untuk pembentangan beliau. Dipersilakan doktor. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Um, dan selamat pagi uh, kepada yang berusaha, uh, tuan moderator, Dr. Asran ya, dan juga kepada panel-panel yang lainnya. Lah. Uh, sebelum saya mulakan, saya nak tanya uh, ada nampak uh, slide uh, saya uh, yang saya paparkan dalam ni? Ada nampak? Uh? Okay. Um, Nama saya Dr. Muaz Azim saya daripada Fakulti Sains Sosial Gunaan Universiti Sultan Zainal Abidin dan saya akan mengupas topik mengenai trend pengembaraan belia masa kini kalau dalam bahasa Inggerisnya uh, current trends of youth tourism. Okey. Um, apabila kita berbincang mengenai youth tourism ini Oh, ada masalah. Okey, kalau kita berbincang mengenai youth tourism ini kita kena kupas dulu apakah masuk youth tu apakah masuk belia tu apakah masuk youth tourism tu kalau kita tengok past literature kan eh, tak kira apa sebarang bentuk teori ataupun konsep mahupun konsep belia konsep keusahaan dan konsep uh, networking konsep uh, tourism atau hospitality kebanyakan kalau kita tengok di kebanyakan literature yang lepas mereka di kalangan scholars ni mereka tak pernah ada universal consensus orang kata universal agreement On the and the definition of the concept tu So sedang uh, saya tertarik lah, pada saya ada baca satu paper di mana satu sekolah ini mengatakan ada satu sekolah ini dia mengatakan uh, uh, definisi youth ni tak ada, tak ada definisi pun sebenarnya Dan menggambarkan complexity of concept uh, belia ni untuk didefinisikan. So sebab setiap society berbeza cara dia memandang youth ni sebab mortality rate contoh mortality rate uh, untuk setiap negara berbeza contoh di UK macam baru ni kita digemparkan dengan berita Diego Armando Maradona meninggal dunia pada umur 60 tahun dan apabila ada wartawan uh, menemu ramah Peter Shilton goalkeeper Inggeris yang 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 concede goal and hand of god dikatakan goal hand of god tu dia kata saya uh, rasa duka cita atas kematian Diego Madonna yang begitu muda pada umur 60. Umur 60 dianggap muda di UK. Memang dia memang dianggap muda pun sebab saya ada pengalaman di UK di mana saya dapat uh, dapat uh, saya berkongsi di, saya berkongsi di sini di mana profesor saya pernah mengatakan pada umur 40 ke 60 ke 70 dianggap umur pertengahan umur. 80 ke 90 baru dianggap tua di UK. Tapi di Malaysia, mortality rate kita umur 60-70, kita dah anggap tua dah. Yang dia umur pertengahan umur adalah lebih kurang 30 ke 40, 30 ke 50 macam tu kan, pertengahan umur dah. So, sebab tu lah kalau kita tengok perbezaan definisi uh, uh, apa perbezaan definisi tu, uh, youth ni, belia ni berbeza di kalangan society yang berbeza di kalangan budaya kerana budaya dan cara hidup yang berbeza. So, sebab itulah kalau kita tengok definisi youth tourism pula dia, dia boleh dibagi kepada dua iaitu textual dan numerical. Numerical berdasarkan number, dia berkaitkan dengan umur. So umur ni macam kalau kita tengok World Tourism Organization, dia dia mengkategorikan yang turun sebagai orang yang berumur 15 ke 26 tahun. Kalau kita tengok WYSE Travel Confederation which is a very, which is a prominent global punya youth travel youth travel industry punya organisation dia definisi kain uterus ni adalah berumur antara 15 ke 29 tahun. So ini ada definisi numerical. Just numerical based definition. Kalau textual based definition, saya so share kat sini last youth tourist ni boleh di boleh didefinisikan sebagai individu yang bermotivasi untuk uh, melancung dan uh, experience of meeting a new culture and then dapat benefit from new learning opportunities dalam konteks formal dan informal dalam satu suasana environment yang tak pernah mereka alami mereka dalam kehidupan sehari mereka. So apabila kita faham mengenai definisi youth tourism ni, kita tengok pula apa key market segment dia. Key market segment dia boleh dibagi kepada lima di sini saya, saya senaraikan di sini accommodation seperti accommodation seperti kalau di kalau untuk be, uh, stakeholder pemegang taruh tourism dia yang fokuskan dalam pasaran youth tourism accommodation ni biasanya terdiri daripada uh, sub sector tourism sub accommodation ni biasanya terdiri daripada hostel, budget hotel, motel. Kalau activities tours attractions ni lebih kepada cultural dan natural punya base attraction. Dan of course dia ada educational travel and language travel di kalangan pelajar universiti di mana ada program student exchange, belajar bahasa. So dan, dan dan, yang terakhir adalah volunteering dan internships. Biasanya program ini dia, uh, ada kerjasama di, di antara universiti dan NGO-NGO di luar sana ataupun yang NGO yang paling prominent saya boleh sebut di sini macam seperti United Nations. Kadang-kadang di kalau di UK sana perkara inilah perkara aktiviti program yang biasa di mana macam United Nations akan bekerjasama dengan universiti untuk menghantar student ke negara Afrika contohnya seperti Uganda, Kenya, Sudan untuk datang sana bina perigi, bina sekolah, mengajar uh, mengajar kanak-kanak uh, di Afrika. So ini adalah program-program uh, yang di mana uh, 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 yang lima subsector yang saya senaraikan sini uh, ambil exploit, maknanya exploit market tu tersebut. So bila kita mengerti mengenai key market segment ni, apakah trend di kalangan pelancong belia ni? Uh, sebelum COVID-19 ni, kalau saya share kat sini ini merupakan peta uh, Asia Tenggara. So peta Asia Tenggara ini ini adalah trail backpackers. Nah, kalau sebab kalau kita tengok kebanyakan orang yang suka lalu trail backpackers kat Southeast Asia ni kebanyakan terdiri pada inilah American daripada Europeans. Kalau tanya mereka kenapa mereka pilih untuk trail backpackers dekat sini. Ini biasanya mereka ni berumur antara 20, 20-an ke 30-an lah. So kalau tanya mereka sebab utama mereka sebab Trip dekat Southeast Asia adalah yang paling murah. Uh, extremely uh, affordable uh, to them. So, uh, bila nampak setiap pit stop ni, tempat setiap attraction ni menunjukkan uh, trip mereka ni boleh memakan masa sama ada 2 ke 3 minggu ataupun boleh di extend hingga ke 8 ke 9 bulan pun. Dan setiap aspek, setiap komponen trip tu adalah well-planned mana well plan mana ni dari segi hotel nak stay dekat mana makan macam mana kos macam mana transportation macam mana so berapa hari kat sini program apa yang hendak disertai dan apa aktiviti yang akan dilakukan so sebab so di sini apa yang saya sampaikan maknanya dalam uh, di kalangan pelancong apabila mereka merancang untuk travel biasanya uh, uh, itinerary mereka adalah well plan dan mereka are very sensitive to cost Sebab so, majority of them Dia tak working full time Majority of them uh, Are students So they are travelling on, on constrained budget orang kata And they, they always look for uh, Apa Accommodation uh, Pilihan accommodation yang Affordable lah So that Objektif utama dia Dia nak guna duit sedikit mungkin Tapi dia nak extend duration Of their travel tu Selama yang mungkin uh, So So Kebanyakan daripada mereka ni yang pelancong bil ini uh, uh, terbuka untuk explore uh, destinasi yang relatively unexplored punya area. Yang mereka uh, terbuka untuk juga bantu uh, promote dan develop tempat tu. Sebab itulah di kalangan pelancong bil ini mereka lebih teknologi savvy. So mereka bila mereka travel mereka akan share dalam media sosial. Bila mereka share dalam media sosial ni media sosial ni macam ini contoh media sosial saya share. Media sosial ni Uh, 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 ini actually media sosial isteri saya sendiri ni dia ambil video aurora ni dia share ramai kawan dia tanya okey berapa kos apa tempat mana stay dekat mana tempat yang pasti boleh nampak aurora so tempat macam ni menunjukkan ini menandakan media sosial sekarang ni dia bukan setakat sebagai medium komunikasi tapi sebagai juga medium untuk uh, apa promoting and influencing other people so bila traveler ni bila peringkat uh, muda bila uh, mereka dah banyak travel So uh, Inclination-nya eh, eh, Biasa Kebiasaannya mereka, uh, Inclination dia orang Suka travel ni Akan Berterusan sehingga Mereka mencecah umur Pertengahan Hingga ke uh, uh, Ni lah Ke peringkat umur Yang lebih tua So Bila di kalangan belia ni Mereka cakap di kalangan belia ni Mereka ni Less likely Mereka ni lebih courageous Mereka lebih berani Untuk travel tempat yang Walaupun tempat tu Mengalami Political instability Tempat tu ada ada disease satu tempat tu mengalami natural disaster berbanding kumpulan umai lain. So yang you travel ni lebih berani banding yang uh, ada h group punya turis. So bila kita tengok bila ada berlaku yang kisah tempat gitu uh, kita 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 kena bincang lah uh, aspek uh, tourism punya vulnerability of tourism ni. Tiga faktor tourism bergantung uh, kalau uh, uh, untuk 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 Menarik narik kedatangan pelancong ke tempat mereka. Tiga faktor ini adalah mereka perlu bergantung kepada infrastruktur, keupayaan untuk bergerak sebebas-bebasnya dan persepsi keselamatan di tempat tersebut. Kalau antara salah satu tiga faktor ini kompromis atau tiga faktor ini dikompromis, maka tempat tu atau persepsi itu akan struggle untuk attract uh, pelancong datang ke tempat dia. Dan inilah yang berlaku apa yang kita lihat pada waktu penularan COVID-19 ni. hari ini daripada hari kita bincang ni COVID-19 masih berlaku skala dia unprecedented tak pernah disaksikan dalam sejarah ketamadunan ketamadunan manusia setakat ini dan sehingga kepada hari ini pun intensiti dan tempoh adakah krisis akan berpanjangan sampai tahun 2022 3-4 tahun lagi ke masih kita tidak tahu tapi apabila kita tengok sejarah krisis yang lepas seperti yang disebut oleh panel yang lepas perpuan macam krisis Ebola SARS H1N1 apabila berlaku krisis itu dia kita tidak tidak akan dapat elak apa yang akan berlaku ialah proses recovery. So dalam konteks COVID-19 ni proses recovery ni kita menimbulkan dua soalan utama. soalan pertama, pertama how long uh, effect COVID-19 ni akan uh, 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 akan bertahan dan soalan kedua bilakah eventual proses eventual recovery ni untuk untuk nak bermula nak bermula ni. So lepas tu kalau kita tengok impact COVID-19 tourism ni kalau saya nak bagi konteks Hari ini, dalam uh, di peringkat uh, apa di industri tourism global kita ada 300 lebih kurang 300 juta kerja, kerja dalam sektor pelancongan sekarang ni kerana impak covid 100 orang 100 pekerjaan sudah uh, tiada dah hilang so sektor pelancongan juga telah kerugian sebanyak 2.7 trillion USD dollar Dalam konteks tahun lepas kita uh, tourism global uh, dapat generate income uh, up to 8.9 trillion so uh, almost 30% Uh, uh, rugi Okay So Apabila berlakunya uh, COVID-19 sekarang ni Ini ini, uh, uh, ini apa Main concern uh, Tourism punya Businesses pada hari ni So Majority of tourism businesses Terdiri pada PKS Iaitu perindustrian Kecil dan sederhana Ataupun SME lah Small, medium Size enterprises So Dua main concern mereka adalah External factors Dan internal factors Factor luaran Seperti Ekonomi asetenti dan juga travel restriction maknanya mobility turis terhad border pintu border pintu sepadan ditutup so sejauh mana uh, trend ini akan uh, uh, uh maknanya akan berhenti so internal factors bila berlaku uh, external factors demikian internal factors mereka terpaksa adjust lah mereka punya pricing strategy marketing strategy oleh itu mereka pun start memfokuskan kepada uh, domestic domestik punya market domestik punya pasaran instead of international punya uh, market lah so reaction dia orang mereka akan reduce reaction response mereka untuk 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 survive untuk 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 kelistar dan perniagaan mereka mereka reduce price mereka reduce capacity reduce capacity bermaksud mereka lay off workers mereka lay off staff mereka hanya untuk survive dan kalau untuk improve quality product and services dia untuk cari new partner nak adjust market product offering itu dah dekat lower priority dah itu bukan jadi priority mereka sekarang dah okey So apa kalau kita tanya bisnes ni ini kajian yang baru dijalankan oleh WYSE Travel uh, Confederation baru-baru ini pada pada uh, Jun dan Julai yang lepas. So dia, dia saya tertarik dia kata majority respondents terutama di Amerika Utara North America dan European uh, European countries uh, tourism business dia mengunjurkan bahawa keadaan akan kembali normal pada first half of 2021. Tapi di uh, kalangan bisnes di Asia, di Asia kita lebih konservatif. Kita kata kita tak nampak perkara ini akan recover unless vaccine is uh, vaccine is to be found. Uh, is to be found. And effective vaccine is to be found and can solve the issue of the COVID-19 ni punya pandemik. So, um, so memandangkan mereka terpaksa survive ni, mereka pun beralih fokus kepada dunia digital lah. Dunia digital ni secara tak langsung telah membantukan um, drop in demand dalam youth punya travel program contohnya language exchange program still berjalan, study abroad punya program still berjalan, internship pun still berjalan so ini secara tak langsung apabila beralih kepada virtual benda ini membantukan uh, drop yang begitu uh, intensif lah dalam uh, sektor youth tourism punya industri ini so ini juga correlates dengan inilah, lebih banyak investment yang dijalan, yang yang telah dia telah dibelanjakan uh, dalam online punya communication tools. Kalau kita tengok Asia lebih terkedepan berbanding negara Europe dengan North America sendiri pun. Um, seperti sebut tadi, mereka fokuskan untuk develop new domestic market dan uh, New develop new domestic market ni maknanya product and services. Sebab uh, relative isolation and tough travel punya restrictions ni dia force dia memaksa operator kat sana tu untuk fokus kat domestik pun traveler. Ni prevalent yang clear nampak dalam subsector accommodation, activity, tour attraction and language travel sector. So and then yang ni perkara baru. Dulu sebelum covid digital nomad adalah pasaran yang kurang kurang signifikan. Tapi setelah covid-19 berlaku mereka banyak berfokus kepada digital, nomad. Digital nomad ni terdiri pada golongan yang bekerja in remote places tapi dia bergantung kepada nilah kepada teknologi banyak bekerja ke alam maya So kebanyakan uh, stakeholder tourism pemegang uh, tourism uh, pemegang taruh dalam sektor tourism ni dia uh, dia dia cater dia fokus pula kat area ni digital nomad dia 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 provide broadband wifi upgrades virtual products co-working facilities remote placements so dia banyak beralih kepada situ bayangkan pasaran digital nomad ni sebelum pre-covid uh, dia dah merupakan pasaran yang marginal sekarang jadi antara pasaran yang signifikan dan dan dia exploit oleh uh, tourism stakeholders pada uh, masa kini So apabila kita cakap mengenai balik kembali kepada tema uh, tema perbincangan kita pada ini itu kelestarian bila berlakunya covid-19 ni a uh, kelestarian kebanyakan bisnes ni dia uh, boboh sustainability-nya uh, dalam bahasa masalih ni kata cut back benar lower priority even before the pre-covid even before the penularan of the covid-19 pun uh, sustainability tidaklah begitu ditekankan sangat dalam sektor travel and tourism ni sebab uh, antara faktor yang menyebabkan kepada ini kerana uh, travelers tak demanding it and then government and, and regulatory punya authorities tak begitu enforce uh, the sustainability aspect of the business operation dalam dunia sektor tourism ni. Jadi uh, bila kita tengok secara skala kat sini kalau kita tengok ada sustainable development goals ada 17 uh, kesemuanya Afrika yang paling tinggi sekali dalam in terms of uh, enforcement of 17 development goals tu. Ini begitu I ni, benua Afrika lebih terkehadapan berbanding benua Erop dan Asia dan Oceania. So ini menunjukkan this uneven balance of uh, uneven balance of distribution ni, taburan yang uneven ni menunjukkan uh, kemungkinan uh, uh, apa message sustainability ini tidak disampaikan dengan masih pada tahap yang efektif dan efisien lagi. Maka trend future trend pada masa depan. Mana future trend? Mana bila COVID-19 berlaku, ini memberi peluang kepada sektor pelancongan untuk reset, untuk reset dan start from scratch dan menjadikan sustainability as one of the core focus dalam bergerak ke hadapan. So, uh, setakat ini saja uh, daripada saya, saya harap saya uh, cakap bersih say, dalam within the stipulated time 15 minutes. So, terima kasih kepada semua. Assalamualaikum. Waalaikumussalam warahmatullahi. Wabarakatuh. Terima kasih Dr. Muaz satu perkongsian yang sangat wow. Memang uh, tak dapat dinafikan lagi. Uh, pelancongan belia dulu dan sekarang ni sudah mula berubah sebenarnya. Kalau kita tengok, saya tertarik dengan satu seorang influencer ni uh, Alif Irfan mungkin uh, kalau yang di sebelah pantai timur ni kenal. Dia upload dekat YouTube dia uh, dua bulan yang lepas. Dia pergi melancong ke Langkawi. Baru dua bulan yang lepas dia upload. Tapi dia punya view dia dah 500 ribu. Kat, dah 500 ribu. Bermaksud apa yang uh, diceritakan oleh Dr. Muaz tadi. Digital Nomad ni uh, sangat memainkan apa uh, tu? peranan yang sangat besar lah. 36% tu betul lah. Dan ada juga beberapa orang lagi influencer yang mana dia buat duit dengan upload cerita-cerita dia pergi melancong. Macam uh, kalau dekat Malaysia ni Saifudang agak terkenal jugalah. Kalau dekat Indonesia kita ada Herman Marcus yang mana setiap uh, upload video dia sampai 2 juta view. Dan uh, kita ada Cairo Jamain orang-orang yang sangat terkenal dan benda-benda ini sangat membantu sebenarnya dalam industri dan kita juga kita juga melihat anak muda ni sebenarnya satu pengaruh yang besar lah untuk menarik ataupun dipanggil sebagai magnet kepada industri pencungan. Saya juga nasihatkan kepada pelayar-pelayar kita. terima kasih saya ucapkan kepada pelayar-pelayar kita yang bersama sejak daripada awal sampai ke saat ini bagi mereka yang uh, ada persoalan ataupun ada pertanyaan sila tanya di uh, sila komen di ruangan uh, sila tanya di ruangan komen tu nanti kita akan uh, pilih soalan-soalan yang power-power uh, hari ini kita bersama dengan orang yang hebat jadi saya berharap tapi kan soalan-soalan supaya kita boleh bincangkan bagaimana pelancongan lestari di masa pandemik ini dapat ditingkatkan bagaimana kalau ada cadangan nak bagi cadangan pun dipersilakan kami mengalu-alukan dan uh, jangan lupa juga untuk share untuk share live ini dan uh, seterusnya kita nak fly sekejap nak naik fly apa tak tahu ni Asia ke Mas ke, ke ke Bali dan bersama dengan kita pada pagi ini Prof. Dr. Ainyoman Dharma Putra daripada Universitas, Universitas Udayana, Bali, Indonesia. Prof akan membincangkan satu tajuk, Solusi dan juga Implikasi Para Wisata Bali di masa pandemik COVID-19. Dan saya tertengok tiga hari lepas di TV3, yang mana turut menyiarkan cerita mengenai dengan Bali difahamkan Bali menerima 16 juta pelancong setiap tahun dan uh, pendapatan tahunan 9.7 trilion pendapatan bulanan 9.7 trilion rupiah dan uh, pada hari ini mungkin Bali sudah kosong tetapi uh, Kerajaan Indonesia sudah membuka para wisata sektor industri, industri pelancongan di Bali pada bulan September yang lepas. Mungkin Prof uh, boleh teruskan. Uh, saya persilakan uh, Prof Dr Aino Mandama Putra untuk sesi pembentangan beliau. Dipersilakan Prof. Ya, terima kasih Dr Asran Alias. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Uh, yang saya hormati teman-teman uh, panelis, uh, Profesor Puad, kemudian juga Dr. Muas az dan juga teman lama saya, Prof. Badaruddin, uh, terima kasih atas kesempatan untuk bisa ikut menjadi panelis dalam webinar yang sangat penting ini. Uh, saya mohon izin untuk bisa share uh, screen, uh, mohon izin. Ya, pada hari ini saya akan mencoba untuk memberikan sedikit informasi dan juga analisis tentang bagaimana perkembangan pariwisata di Bali. Tadi Dr. Asran sudah menyampaikan bahwa ada berita dari TV3 Malaysia dan saya sudah mengunduh berita itu dan coba share sebentar untuk memberikan gambaran seperti itulah keadaan Bali sekarang. Sebelum itu, saya ingin menyampaikan bahwa cover slide ini menunjukkan satu daya tarik wisata, namanya Tanah Lot Temple, yang setiap hari, kalau dalam keadaan normal, ini mendapat kunjungan dari pelancong antara 8.000 sampai 10.000 pelancong tiap hari di satu tahun bisa mendapat tiga juta dua setengah juta tiga juta jadi mereka bisa mendapat income yang cukup besar dari pariwisata akan tetapi seperti sudah disampaikan tadi karena ada pandemi tidak ada turis yang datang jadi kosong mulai bulan maret selama lockdown zero big zero tidak ada turis sama sekali mulai bulan september karena sudah mulai dibuka, mulai ada sedikit. Nah, apa persoalannya? Bagaimana industri pariwisata di Bali secara umum menghadapi pandemi? Saya akan mencoba menerangkan itu. Tapi sebelum itu, saya ingin mengajak kita untuk mendengarkan berita TV3 Malaysia. Sejak dibuka. Ya, itulah keadaan pariwisata Bali sekarang ini saya kira uh, berita dari TV3 itu bagus sekali dan menggambarkan dengan akurat apa yang terjadi di Bali. Saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Profesor Puat tadi bahwa kita tidak pernah bisa membayangkan krisis akan terjadi. Akan tetapi fakta sudah memberikan kita pengalaman bahwa krisis terus terjadi. Untuk Bali, ada tiga krisis besar dalam beberapa tahun terakhir yang dialami. Tadi Profesor Puan sudah banyak menyebutkan. Yang pertama itu krisis pariwisata akibat bom Bali tahun 2002 dan 2005. Itu sebetulnya krisis pertama yang sangat besar untuk Bali dan menimbulkan kekhawatiran dan rasa takut yang luar biasa waktu itu. Banyak orang berpikir bahwa pariwisata Bali akan stop, akan berhenti, tidak lestari. Tapi syukurlah dengan cepat bisa recovery karena bantuan dari berbagai pihak, termasuk dari negara ASEAN, dari Australia, sehingga pariwisata Bali bisa kembali. Tahun 2002, tahun 2005, ada lagi bom. Jadi, semakin yakin bahwa pariwisata Bali akan berakhir. This is the end of Bali tourism, tapi ternyata tidak mungkin orang lalu berpikir betapa pentingnya untuk melakukan program recovery untuk membuat pariwisata lestari, dan terbukti usaha-usaha untuk melakukan recovery itu memberikan hasil yang baik, misalnya recovery yang penting tindakan yang penting setelah bom Bali itu adalah meningkatnya petugas-petugas security di setiap hotel dan properti di Bali. Ini menarik sekali karena sebelum bom Bali itu security tidak boleh tampil di lobi-lobi hotel. Karena kalau security tampil di lobi-lobi hotel itu tandanya hotel itu tidak aman. Tandanya tidak aman. Akan tetapi, setelah ada serangan terorisme, kehadiran security di hotel, di restoran, di daya tarik wisata menjadi keharusan. Jadi, harus ada security yang lewat, harus ada security yang standby, karena kalau tidak ada security, berarti tidak aman. Jadi, kontras sekali dengan sebelum dan sesudah bom. Jadi, itu adalah satu tindakan untuk membuat pariwisata lestari. Dengan adanya security, pelancong bisa mendapat rasa confidence untuk datang ke Bali. Kemudian krisis yang besar juga terjadi 2017-2018 ketika Gunung Agung meletus. Jadi ada eruption yang sangat besar sampai membuat tidak ada penerbangan ke Bali selama satu setengah hari atau dua hari. Dan itu juga menimbulkan rasa panik. Krisis datang berulang, tetapi pengalaman untuk melakukan recovery berbeda-beda. Jadi tidak ada satu masalah yang bisa diselesaikan dengan satu jawaban untuk semuanya. So, there's no one solution for every crisis. Jadi kalau untuk erupsi beda lagi uh, solusinya. Kemudian sekarang yang paling besar adalah krisis karena COVID-19. Dulu waktu awal-awal COVID-19 muncul ada berita yang di Asia Times yang judulnya Balis Mysterious Immunity to COVID-19. Ini berita yang luar biasa karena waktu itu memang pada kenyataannya di Bali jumlah... Positif case sangat rendah, sangat rendah sehingga orang berpikir ada magic di Bali yang membuat Bali aman. Tapi ternyata berita itu tidak bisa benar selamanya. Jadi data yang ada kemudian menunjukkan ada banyak sekali kasus di Bali sampai sekarang yang aktif itu data by 29 of November ada 922. Uh, active cases sejumlah cases positifnya cukup tinggi dan ini membuat pariwisata Bali sangat menghadapi persoalan yang besar ya karena seperti diberitakan di dalam TV3 tadi ya pelancong sepi sekali selama pandemi Bali merugi Rp9 triliun per bulan jadi potensial income itu tidak Datang lagi karena tidak ada turis sama sekali. Uh, more than one hundred uh, people lose their job. Jadi kehilangan uh, pekerjaan, dia pegawai hotel. Uh, harus berhenti bekerja atau mungkin hanya bekerja dua hari dalam seminggu atau satu kali dalam seminggu. Kemudian pertumbuhan perekonomian di Bali negatif construction. Uh, awalnya uh, uh, first quarter uh, hanya minus 1. One, tetapi sekarang seperti di berita di Malaysia itu sudah minus 12,2%. Jadi tinggi sekali. Uh, while the national construction economy only minus 3.49. Uh, so Bali keras sekali. Keras sekali. Jika pandemi ini berlanjut, dampak yang ini akan semakin parah. Dampaknya akan semakin gawat. Nah, ini mungkin perlu kita melihat satu contoh bagaimana dampak pandemi COVID terhadap daya tarik wisata dan bagaimana harus menjaga supaya situasinya tetap baik dan terkendali. Di Ubud ada Monkey Forest yang jumlah pengunjungnya tiap hari kalau dalam situasi normal itu sekitar 4.000 sampai 5.000. Di sana ada sekitar 800 Aid Android dan mereka harus diberikan makanan tiga kali sehari dan biaya untuk makan itu adalah 4 million a day. Kalau bisnis berjalan baik tidak ada masalah mereka bisa mendapat banyak uang dan monyet monyet bisa makan uh, kasava, bisa makan uh, nice uh, salad mereka mengatakan salad yang dibuat dari uh, daun pepaya. Uh, popo lips, jadi monyet senang makan itu. Jadi kalau tidak dikasih makan, mereka akan marah sekali. Mereka bisa berkelahi dan mungkin juga pergi mencuri-curi makan ke rumah-rumah penduduk di sekitarnya. Oleh karena itu, manajemen harus memastikan ada uang 4 juta tiap hari. Ada uang 4 juta. Jadi mereka mulai mengambil dari tabungan. Atau ada juga volunteer yang menyumbangkan pisang, atau unsold bread atau roti-roti yang tidak laku untuk uh, makan kera kerak uh, karena kalau tidak mereka akan marah sekali. Jadi itu persoalan yang terjadi uh, karena memang uh, Bali tidak mendapat turis sama sekali. Dalam situasi normal sebelumnya seperti juga dilaporkan walaupun datanya tidak uh, sama 100%, ini data yang ada tahun 2018 Bali mendapat 6 juta direct foreign visitor arrival. Uh some who came to Bali from Jakarta might be not included. This is why we have different different numbers but in general both number are close reflect the reality. Jadi ada 6 juta. Itu terdiri dari 10 apa namanya best market. Di mana Malaysia itu menempati urutan ke-10. Jadi Bali cukup berterima kasih kepada Malaysia karena telah memberikan cukup banyak pelancong untuk datang ke Bali, untuk datang ke Bali. Nomor satu itu tetap China, Chinese, kemudian Australian, Indian. Dan ini tidak datang lagi sekarang karena international arriver practically 0, or minus 99.9%. While domestic, starting from Oktober ketika ada cuti bersama libur bersama. Kalau tidak salah itu waktu hari Maulud Nabi, toward a weekend. Jadi banyak orang mulai datang sehingga bisnis sedikit mulai bergerak seperti diberitakan oleh televisi Tiga Malaysia. Jadi sudah mulai ada 1,3 juta dan menurut data terakhir arrival number untuk domestik di Bali sudah mencapai 3.000-4.000 per hari itu kecil sekali dibandingkan 23 ribu per hari ketika normal. Akan tetapi 3 ribu per hari sekarang itu artinya luar biasa untuk mulai bergerak bisnis pariwisata kecil-kecilan. Jadi itu tetap penting artinya. Nah karena perkembangan ekonomi di Bali menurun itu 12, sekian persen. Persoalannya pengangguran juga bertambah. ya Kesulitan mungkin kebiskinan nanti juga akan bertambah, dampaknya sudah mulai muncul sampai sekarang. Lalu apa solusi yang diambil oleh pemerintah, oleh industri, dan oleh masyarakat? Yang jelas, karena pariwisata merupakan sumber utama pendapatan masyarakat Bali, pemerintah Bali, maka mereka tidak mau pariwisata itu hilang. Mereka selalu semangat untuk mengembangkan, untuk menjaga agar pariwisata ini bisa lestari. Jadi ada inisiatif lokal, ada inisiatif nasional, dan juga kombinasi keduanya. Kalau kita lihat secara nasional, pemerintah Indonesia melalui Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif bekerja sama dengan Menteri Kesehatan, meluncurkan program yang baru namanya CIHSE, jadi Cleanliness, Health, Safety, and Environmental Sustainability, itu yang dilakukan. Hotel-hotel, restoran, objek turis, mulai dicek, diakreditasi, diverifikasi, supaya mereka melakukan new protocol on health. Jadi memastikan bersih, sehat, aman dan lingkungan baik. Itu yang dilakukan oleh pemerintah, nanti akan saya lanjutkan sedikit. Selain itu, pemerintah juga memberikan hibah uang, semacam tax return. Not exactly tax return, but based on, rate, based on tax paid by the company last year, and subsidy from there calculated using certain formula. Jadi hotel-hotel akan mendapat hibah uang, Sesuai dengan pajak yang telah dibayarkan, karena itu bisa untuk membantu menjaga kebersihan, untuk membantu membayar listrik, untuk membantu karyawan agar bisa bekerja menjaga properti. Sedangkan yang dilakukan oleh industri, mereka mencoba untuk mendapatkan cash flow as little as possible, or as much as they can do it, by offering special package like. Uh, future staycation package deal pay now stay later dengan harga yang sangat murah jadi Rp750.000 uh, 75 uh, US dollar let's say uh, itu untuk uh, two nights jadi dua hari jadi sangat murah sekali untuk uh, tempat yang luxurious ini adalah usaha-usaha yang dilakukan oleh industri di Bali untuk membuat mereka mendapat uang untuk membayar listrik, untuk bersih-bersih untuk hands, membeli hand sanitizer, untuk membeli masker, karena betul-betul tidak ada uang dari wisatawan, tidak ada pelancong. Sedangkan masyarakat mencoba melakukan kalau mereka punya uh, apa namanya village tourism, uh, tourist object in their own village, mereka mencoba uh, secara kreatif melakukan sesuatu seperti virtual tourism. Uh, virtual tourism uh, something uh, new, good practice, but provide or promise no business at all in, in practical term. Jadi itu hanya kegiatan-kegiatan yang kreatif untuk menjaga spirit tourism tetap tinggi walaupun harapan yang paling tinggi seperti yang dikatakan Dr. Muas tadi adalah pandemi berhenti dan vaksin membuat kita bisa hidup dengan normal. Kalau tidak ya tidak. Ada. Itu beberapa solusi dan yang dilakukan lewat solusi itu adalah oleh pemerintah Indonesia, itu melakukan program Indonesia Care untuk pariwisata. Jadi, Menteri Pariwisata mengatakan ini adalah dasar persiapan untuk pariwisata Indonesia lestari, berkualitas, dan berkelanjutan, dengan memperhatikan aspek kesehatan, aspek kebersihan, keamanan, dan sustainability. Jadi, elemen-elemen sustainable tourism merupakan dasar dari si HSI ini. Jadi yang dilakukan secara real misalnya di Bali ada kampanye Alat Bali. This is part of the Indonesia Care. Mereka mengundang tokoh masyarakat atau influencer hampir 4.500 orang untuk melakukan promosi secara digital, membuat video YouTube, posting di sosial media untuk menunjukkan bahwa ada begitu banyak hal menarik di Bali. Dan mereka bisa ikut program Alep Bali secara percuma untuk tur uh, tiga hari dua malam. Uh, kalau mereka mendaftar dan salah satu syarat adalah mereka memiliki 2.000 followers. Jadi tidak begitu banyak dibandingkan influencer-influencer uh, yang lain. Uh, tetapi ini uh, untuk membangun spirit bahwa Kegiatan pariwisata harus dilaksanakan, walau keadaannya uh, masih uh, uh, sulit karena COVID. Uh, kemudian juga supaya pengelola pariwisata mulai melatih diri setelah hampir tiga bulan lockdown, mulai Maret, untuk uh, menerima customer lagi. Jadi sebetulnya ini adalah bentuk dari safety awareness for both uh, pelancong and Tourist Attraction Management. Jadi uh, seperti itu. Nah, untuk program CHSE uh, Verification itu, uh, pemerintah melakukan checking, verify dan memberikan sertifikat untuk uh, hotel, untuk daya tarik wisata yang sudah memenuhi kriteria. Semua ini sebetulnya bentuk indirect promotion untuk memberikan keyakinan kepada uh, masyarakat internasional. bahwa di Indonesia pelaku pariwisata stakeholder tourism stakeholder continue continue to look after their business atau their uh, apa na, tourism. Nah ini bentuk-bentuk kegiatan ini uh, dibayar semuanya oleh uh, pemerintah lewat Indonesia Care We Love Bali. Jadi diajak bepergian. Anak-anak uh, muda ini tentu senang pergi dengan uh, percuma, dan tempat yang dikunjungi tentu harus menyiapkan diri untuk menerima mereka. Jadi kalau nanti pariwisata sudah benar-benar dibuka, mereka bisa start dengan cepat. Kalau mereka diam, merasa masih suasana lockdown, nanti kalau pariwisata dibuka, mungkin mereka akan menghadapi kesulitan untuk memulai. Ya, ini beberapa kegiatan mereka diajak bepergian dan uh, terus memposting di sosial media, membangun spirit uh, pariwisata, ada camping, ada adventure, uh, semua uh, dengan tujuan uh, to implement si SHE uh, program. Nah, ini perkembangan baru yang terjadi seperti yang diberitakan oleh televisi Malaysia lagi. Jadi sejak Oktober pelancong lokal sudah mulai datang. Membuat industri pariwisata di Bali Mulai sedikit bergerak, dan juga, uh, thanks to uh, central government yang mencoba untuk mengadakan uh, meeting rapat-rapat uh, untuk institusi dilakukan di Bali, uh, sama dengan apa yang terjadi ketika bom Bali. Uh, uh, central government uh, minister uh, and other department were encouraged to hold their meeting in Bali. So a lot of people came to Bali at that time, and the similar pattern I uh, used currently, uh, similar to what happened in 2002 and 2005. Jadi uh, ada banyak pertemuan-pertemuan uh, kecil di Bali. Tentu saja tidak bisa menyelenggarakan pertemuan besar karena the participant must be uh, uh, limited, tidak boleh banyak orang. Dan itu membuat pariwisata baik sekali, sehingga uh, seperti yang saya sampaikan tadi. Uh, dibandingkan pada waktu lockdown, uh, nol arrival, kalau sekarang sudah ada uh, 2.500 sampai uh, 3.000 arrival. Paket-paket uh, hotel murah membuat orang senang datang. Dan ketika saya melakukan uh, wawancara, interview dengan uh, head of international general manager hotel association, Yoga Iswara, uh, he told me that uh, domestic has arrival, which is good, but real recovery continue to wait for international market. Jadi Bali betul-betul sangat memerlukan 6 juta turis per tahun itu. Kalau itu belum datang, real recovery uh, uh, belum terjadi. Uh, belum terjadi. Nah, persoalan yang muncul adalah beberapa usaha pariwisata di Bali karena adanya program sertifikasi, ada uh, program uh, CICE, uh, mereka sudah relatif siap untuk memulai bisnis. Jadi after several month experience lockdown, now more or less they are ready to welcome visitor, pelancong. Akan tetapi masalahnya negara-negara yang menjadi sumber wisatawan, Malaysia, Singapura, Australia belum membuka pintu untuk warganya pergi keluar. So although Bali open its door but nobody will come. Australian people won't come because then allowed by their government. Jadi ini ini ada solusi tetapi eh, complicated. Jadi walaupun di sini siap di situ tidak, di situ mungkin siap di sini datang. Jadi kalau misalnya tiba-tiba uh, uh, ada uh, Australia membuka pintu untuk warga datang ke Bali, uh, airlines might be take some time. To get themselves ready to fly. Jadi banyak sekali hal-hal yang uh, masih harus ditunggu. Uh, walaupun kita juga belum tahu kapan semua itu terjadi. Seperti dikatakan oleh Dr. Muas tadi. Jadi <laughs> recovery process might be long or short, but the question remain when it's gonna be started. Jadi kapan itu uh, bisa mulai. Nah di dalam situasi yang anak muda mengatakan galau, uh, confused. Uh, industri pariwisata di Bali seperti juga uh, yang lain-lainnya uh, tetap menjaga uh, spirit untuk menjaga uh, spirit pariwisata itu tetap tinggi. Uh, mereka hanya bisa uh, mendapatkan uh, lesson learn dari situasi sekarang. Dalam situasi sekarang, uh, mereka mengatakan sekarang ini uh, bisnis susah, tetapi tidak boleh pesimistis. Harus tetap optimistik dengan mengatakan Survival is a new profit, jadi walaupun tidak ada banyak uang datang, kalau bisa bertahan, bisa bayar listrik, bisa bayar pekerja, bisa bayar mem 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 memperbaiki kolam renang, eh, tidak ada untung itu sudah bagus. Eh, yang penting bisa bertahan, yang penting bisa bertahan, karena kalau mereka tidak punya small cash flow, mungkin hotelnya sudah akan rusak, enam bulan pintu ditutup. Semua rusak, rumput panjang, kolam kotor itu tidak baik. Jadi, survival is a new profit. Jadi, mencoba untuk survive. Yang berikutnya adalah building new trust. Trust is a new mantra, jadi mereka berusaha untuk mendapatkan keyakinan dengan mengikuti segala protokol yang diminta oleh pemerintah. Jadi, orang mungkin bisa melihat, "Oh, di Bali sudah ada perhatian tentang kesehatan, perhatian tentang kebersihan." Dan itu merupakan mantra baru untuk membuat calon-calon pelancong mau berpikir untuk datang. Yang ketiga, attitude toward hygiene is not negotiable. Jadi kalau dulu mungkin orang berpikir profit-profit hygiene hal itu kalau bisa nomor dua, tetapi sekarang is not negotiable. Everyone must do it. No choice seperti itu. Jadi attitude toward hygiene is not negotiable. Yang keempat itu, empathy is new amenity. Jadi industri harus menyediakan masker, harus melakukan hal-hal yang yang membuat orang merasa uh, empati. Jadi concern, care kepada tamu. Itu yang penting sekali. Dan nomor lima, tadi juga sudah disebutkan oleh Dr. Muas, bahwa digital world and activity have arrived. Kalau dulu orang berbicara tentang, oh revolution 4.0, we have to make ourselves ready, don't forget. Don't we have to do a lot of things but sekarang pandemi membuat semuanya harus dilakukan dan itu beberapa industri sudah menyesuaikan. Misalnya kalau sekarang kita check in di hotel di Bali hampir tidak ada kontak dan tidak ada things in between. Semua dilakukan dengan digital. Kalau datang ke restoran dulu hanya restoran yang hebat yang bisa membuat menunya lewat digital. Kalau sekarang sudah mulai banyak, jadi tidak ada lagi box menu yang harus dipegang harus itu semua dengan digital. Dan praktek itu juga membuat apa namanya trust bisa bangkit, guest bisa mulai datang, bisa membuat orang survival. dan yang terakhir yang ingin saya sampaikan masyarakat di Bali seperti juga masyarakat Indonesia dan juga mungkin masyarakat di Malaysia ber harap sekali pandemi ini cepat berakhir dan harapan wisatawan bisa kembali ke Bali dan pariwisata Bali bisa lestari seperti sebelum pandemi. Saya akhiri sampai di sana, mungkin nanti bisa kita berdiskusi untuk membahas secara empirik dan juga teoritik apa yang terjadi di Bali, di Indonesia, atau mungkin di Asia Tenggara. Saya kira sekian. Terima kasih. Saya kembalikan waktu ke Dr. Asran. Terima kasih Prof. Dharma atas penelusuran yang sangat menarik. Bali, satu nama yang sangat tidak asing untuk industri pelancongan, pelbagai krisis yang berlaku tetapi Bali sentiasa ada langkah-langkah supaya industri pelancongan sentiasa mendapat sambutan. Saya tidak mahu bercakap panjang, menceloteh lagi masa yang kita tunggu untuk bersama dengan Profesor Dr. Badaruddin Muhammad yang mana kalau kita tengok sebelum ini pada bulan Januari dan Februari sahaja 3.37 bilion income untuk industri pelancongan kita telah hilang. Pada waktu itu pelancong boleh lagi melancung belum lagi lockdown. Jadi saya uh, seterusnya mengsilakan uh, Profesor Dr. Badri Muhammad untuk membicarakan satu tajuk yang sangat penting iaitu pelancongan lestari dan pandemik satu perubahan paradigma. Tanpa masa saya menjemput dan mengsilakan Prof untuk pembentangan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saudara Asran, rakan-rakan pembicara saya, terutama Profesor Dharma dari Bali, Profesor Puat dari Terengganu dan juga Dr. Muaz. Saya juga ingin mengucapkan salam kepada sahabat saya, Dr. Maliki, saya nampak dia online dan mungkin kita akan bersama beliau selepas ini agak sukar untuk saya berbicara selepas tiga pembicara yang hebat uh, yang saya rasa telah uh, merangkumi segala apa yang uh, saya ingin bicarakan jadi anggaplah apa yang saya ingin kongsikan uh, pada uh, sesi yang terakhir ini sebagai suatu rumusan setelah kita mendengar uh, semua pembicara-pembicara yang tadi dan saya akan melihat pandemik ini dari sudut bagaimana kita hubungan kita dengan sustainable development ataupun pelancongan lestari hari ini kebelakangan ini pak darma ya kalau di Kuala Lumpur di Malaysia kami dihidangkan dengan berita-berita sebegini berita-berita bagaimana bekas-bekas pilot dari Malindo Air dari Malaysia Airlines terpaksa berubah dari seorang pilot menjadi tukang masak, membuka warung-warung dan itu telah menjadi satu perkara yang viral. Kita juga melihat berita tentang pilot-pilot yang telah menjadi food panda dan ada yang tourist guide. Dulunya tourist guide terpaksa membuat kerja-kerja security ataupun e-hailing job. Kalau kita lalu di KLIA 1 dan KLIA 2 hari ini, inilah pandangannya. Pandangan seperti sebuah uh, uh, kedai jual ataupun lelong uh, pesawat terbang. Ya. Semuanya tidak bergerak. Asia pun sama. Malaysia pun sama. Dan saya baru-baru ini telah menasihati anak saya supaya jangan lagi ambil, uh, tunggu dulu, uh, jangan ambil lagi uh, akademi pilot kerana menurut rakan saya yang juga seorang pilot, Uh, beliau mengatakan bahawa Malaysia Airlines akan terus uh, membuang lagi ramai uh, apa ini pilot-pilot senior dan uh, things not going to be very good in this industry. Kita dah dengar tadi Profesor Fuad mengatakan bahawa uh, pelancongan ini adalah satu sektor yang paling terhimpit. Kita lihat uh, pada penghujung 2019-nya, kita begitu rancak sekali. Bali begitu hebat sekali. Phuket begitu hebat sekali. Uh, 4% peningkatan uh, pelancongan satu dunia Orang-orang Cina, pelancong-pelancong Cina Membanjiri satu dunia Kita sedang menanti Olimpik Tokyo Kita sedang menanti Expo uh, 2020 Dan kalau kami di Malaysia ini Kita menantikan Tahun Melawak Malaysia Di Pulau Pinang juga Kita juga menunggu uh, Visit uh, Pinang Year 2020 Tapi malangnya, seperti yang telah di dihebahkan bahawa pandemik ini berlaku, dunia kehilangan 1 bilion pelawat katanya. Di sana sini jutaan penduduk kehilangan bekerja dan industri kruz masih lagi tersadai, tidak dapat bergerak. Perdebangan terjejas, mais dan sebagainya terjejas teruk. Jadi apa yang kita tahu bahawa betapa rapuhnya sektor pelancongan ini secara keseluruhannya. Saya nak ringkaskan bahawa Malaysia kalau mengikut laporan terakhir, mereka Kementerian Pelancongan Malaysia menganggarkan kita kerugian 100 bilion pendapatan dari segi ringgit dari sektor pelancongan. Ini bermakna kita menganggar pada asalnya tahun 2020, 2020 ini kita akan dapat 100 bilion tapi laporan terakhir kita kata kita akan rugi 100 bilion meaning that we get zero income from eh uh, pariwisata untuk tahun ini dan eh uh, motek ministry of tourism uh, mempunyai jangkaannya lebih panjang kita hanya menjangkakan sektor ini di sebalik berita-berita uh, vaksin yang akan muncul kita hanya menjangkakan sektor ini akan pulih sepenuhnya pada tahap uh, before 2019 dalam tempoh 3 ataupun 4 tahun. Asia sendiri mengatakan bahawa uh, penerbangan akan pulih 2022. So, mau tak mau kita uh, harus bersedia. Kita tahu bahawa destinasi yang bergantung hebat selama ini kepada sektor pelancongan akan ataupun paling terjejas teruk. We look at Bali, we look at Phuket, we look at Indonesia, we look at Macau, we look at Maldives, we could have uh, look at Bahamas kalau di pulau kalau di Malaysia ini pulau-pulau semuanya terjejas teruk kerana selama ini kita ataupun mereka ini terlalu bergantung sepenuhnya kepada pelancong. Baru saja Prof Dama rakan saya berkata bahawa Bali terpaksa menunggu 6 juta uh, pelawat dari uh, antarabangsa barulah Uh, para wisata di Bali itu bisa bernafas secara lega. So ini yang uh, kita perlu belajar bahawa destinasi tidak seharusnya bergantung terlalu kepada sektor pelancongan semata-mata. Hari ini pendek ini mengajar kita supaya marilah kita perbagaikan uh, ekonomi, uh, industri selain daripada pariwisata. Ya, kita lihat berita-berita uh, tentang When tourists gone, Bali workers return to farming and fishing. Ini juga berlaku di, Indo uh, di, di, di Langkawi, ini juga berlaku di Phuket, ini juga berlaku di Kerabi. Justru, kalau kita lihat di Langkawi, apabila mereka kehilangan uh, pendapatan dari pariwisata ataupun pelancongan ini, Langkawi kini mula merangka bukan sahaja, mereka tidak lagi memanggil pelan induk pelancongan. Mereka kini memanggil pelan induk langkawi dengan memberi penekanan kepada sektor-sektor pertanian, sektor-sektor perikanan, sektor-sektor pendidikan supaya selepas ini sekiranya berlaku lagi pandemik sekurang-kurangnya ya, sektor-sektor lain itu mampu dan masih wujud. Apa yang kita dapati hari ini runtuhnya peniaga-peniaga kecil. Semalam saya pergi ke Georgetown sunyi sepi, sunyi sepi Josh Town. Kedai-kedai yang menjual souvenir seperti mana yang kita lihat di Pantai Kuta, sunyi tidak ada pelancong. berita tentang Zara, all these big change throughout the world collapse. Telah mula kita dengar sejak bulan Mac sehinggalah hari ini. Apa yang berlaku yang menggantikan adalah food panda, grab food ya warung-warung kecil yang sudah mula berjinak-jinak dengan online business. Apa yang muncul adalah Shopee Mall, Shopee, Lazada. Kita mula shop dari rumah. Jadi apa yang kita pasti bahawa pengusaha pelancongan hari ini seperti Pak Damar sebut tadi, mahu tak mahu, suka tak suka, pandai tidak pandai, harus pandai, harus pantas menyesuaikan diri dengan perubahan yang berlaku. Ini penting. Kalau kita sebagai pengusaha chalet ataupun resort di Pulau Pangkor di Langkawi masih lagi uh, melakukan model bisnes style lama menunggu orang walk in uh, di depan pintu kita dan bertanya harga I think that model, that practice must stop. Dan kita juga telah dengar dari tiga rakan-rakan saya betapa that hari ini barulah kita mula melihat kembali kepada sektor pelancongan barulah semua negeri-negeri di Malaysia ini berlumba-lumba cuba buat baik dengan orang-orang Malaysia ataupun orang-orang asing yang berada di Malaysia dan uh, cuba uh, untuk menarik minat mereka ataupun kita semua melawat negeri-negeri dalam negara kita sedangkan selama ini for the past 10 20 years Apabila kita sebut kita sebut tentang uh, pelancongan, kita akan terlalu uh, fokus uh, kepada international tourist. Ya? Uh, kita adakan Formula Funmilawan misalnya, kita adakan Legoland misalnya untuk siapa? Jadi banyak projek-projek yang dilakukan di Malaysia secara umumnya kita lebih tertumpu kepada untuk membangunkan produk-produk untuk menarik pelancong-pelancong uh, asing untuk datang dan melawak. Kita lupakan bahawa perhap kalau kita fokuskan kepada para wisata ataupun pelancong-pelancong tempatan, mungkin senario yang kita hadapi pada hari ini agak berbeza. Dan kita lihat macam saya kata tadi, pelancongan domestik menjadi tumpuan. Penang misalnya, mula memperkenalkan Penang Lang. Kalau anda berada di Pulau Pinang, berasal di Pulau Pinang, IC Pulau Pinang, akan terdapatlah diskaun-diskaun uh, uh, untuk kita melawat tempat-tempat yang menarik di Pulau Pinang. Seperti mana di Bali, Pak Dharma, di Malaysia juga, uh, penduduk setempat mula melakukan aktiviti-aktiviti staycation. Inilah waktunya. Apabila pelancong asing sudah tidak ada, hotel resort menjadi lebih murah, inilah waktunya kami keluar untuk menikmati uh, pakej-pakej yang lebih murah, makanan-makanan uh, yang disajikan, kalau tidak, penduduk setempat ini hanya mampu lihat. Mampu lihat 4 star, 5 star, tidak mampu rapat. Hari ini, 4 star, 5 star telah dijadikan 2 star dan 3 star dari segi harganya. Cuma malangnya, apabila harga turun, servis di 4 star dan 5 star saya tengok juga jatuh, juga turun. Sebab? yang datangnya adalah pelancong tempatan. Jadi bagi mereka yang musuh hotel tolonglah ya. Jangan anak tiri uh, penduduk setempat kerana uh, you know mereka ketika susah uh, penduduk yang membantu janganlah kerana you reduce the price maka you reduce the service, you cut off your hospitality uh, because of this uh, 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 discount and so on. Hari ini sekurang-kurangnya kita lebih menjaga kebersihan dan orang Malaysia kita mula belajar beratur. Selama ni kita tahu kan Jepun kuat beratur, orang Korea pandai beratur, orang sebelah kita di Indonesia, Malaysia, Thailand ini susah, kita suka cut queue, kita suka tak suka beratur, hari ini mau tak mau kita dipaksa beratur. Uh, dan itu adalah something yang saya rasa something good. Kita now more concerned about kebersihan, yeah. Kalau tidak, hmm macam-macam berita. Kita baru belajar. Sustainable tourism dah bercerita lama dah tentang uh, capacity. Carrying capacity. The number of person that you should allow uh in a destination before damage is uh, is done. Hari ini pandemik ini mengajar kita kita harus menghormati konsep capacity ini. Ya, yeah. kalau restoran itu muatannya 20, maka 20 orang sajalah yang boleh dibenarkan masuk. Maka itu konsep ini kita harus kembalikan dalam konteks uh, pelancongan, uh, attraction secara keseluruhannya. Ada orang mengatakan bahawa uh, ini adalah satu campur tangan Tuhan uh, kepada kemusnahan yang kita lakukan. Dan pelancongan adalah satu sektor yang dikatakan penyebab kemusnahan dunia ini. Pandemi ini dikatakan telah membawa, telah menjernihkan air, telah mencerahkan langit, uh, telah uh, menghapuskan segala sampah sarap, telah menyebabkan tempat-tempat menjadi sunyi dan sepi. So ini adalah satu uh, what do you call blessing in disguise, pekau, uh, satu yang patut kita syukuri. Kalau di Bali tadi Pak Dharma cerita tentang kera-kera di uh, temple lah di Monkey Temple. Kalau kita lihat di Langkawi, perkara yang sama berlaku. Selama ini, kalau kita pergi ke Langkawi, salah satu aktiviti yang pelancong suka adalah pergi beri makan burung helang di Kilim. apa ni Di area Kilim. Maka, setiap hari, helang-helang ini akan mendapat free food. Dan food itu food yang sama. Diberi makanan yang sama secara percuma apa yang berlaku selama ini helang-helang ini tidak perlu mencari makanan. Mereka hanya perlu terbang dan makan dihidangkan. Apabila pandemik berlaku, apabila tidak ada pelancong yang datang, mereka kelaparan, mereka tidak ada skill. They do not know how to find food. Jadi apa yang berlaku, alhamdulillah pihak Lada, pengurus Langkawi telah mengubah eh cara pemberian makanan ini, mereka telah memperkenalkan ikan-ikan yang timbul, yang boleh bergerak untuk melatih helang-helang ini untuk mencari makanan mereka sendiri. Jadi ini sesuatu yang yang patut kita uh, kita patuhi dan patut kita ikuti sehingga walaupun selepas COVID ini. Saya tidak mahu bercakap panjang, it's already almost 14, so I will close down within 3 or 4 minutes uh, saudara Asran, boleh? Hari ini kita mula bercakap tentang perubahan daripada mass tourist kepada pelancong berkualiti. We talk about quality tourism. Sebab kita tahu bahawa selama ini mass tourism memusnahkan sumber-sumber pelancongan yang ada. Ya? Tapi kalau kita tanya Uh, Peniaga-peniaga entrepreneur hotel mereka masih lagi mahukan mass number. Mereka, they want the number. They don't care who you are. The number is important because they want to make money. Tapi at the same time kita juga uh, katakan bahawa we need to have quality tourists. Jadi soalannya siapakah quality tourists ini? Uh, pada kalau ikut definisi yang sebenarnya kualiti turis inilah mereka yang menghormati sumber-sumber, mereka yang menghormati budaya, mereka yang behave, mereka yang responsible. Namun malangnya kebanyakan destinasi uh, masih lagi mendefinisikan kualiti turis ini adalah golongan yang berbelanja besar tanpa mengaitkan dengan sikap mereka apabila mereka melancong. Jadi uh, Iceland misalnya, baru saja mengumumkan bahawa kalau hendak melawat Iceland, You have to have money. I don't care how you behave. As long as you have money, then we are going to welcome you. So the bottom line is, it's still all about money. Setelah pandemi ini berlaku mengajar kita soalan saya akan munculkah mass tourist yang berkualiti? I have my reservation. Ah, especially apabila kita tahu bahawa apabila golongan-golongan ini datang beramai-ramai the herd mentality ya apabila seorang beli sesuatu semua akan beli apabila orang lakukan sesuatu orang lain pun akan buat perkara ini akan kekal dan uh, soalan saya seterusnya adakah kita bersedia untuk membayar harga premium untuk menawarkan harga premium uh, kepada pelancong untuk melawat sesuatu kawasan uh, khususnya kawasan-kawasan yang -kawasan dianggap sebagai sensitif dari segi alam sekitar. Apa pun ya, saya rasa ataupun mau tak mau kita harus memberi penekanan kepada pelancongan yang lebih bertanggungjawab. Ya, Pinang misalnya telah mula eh ya, membuat promosi responsible tourism. Tapi responsible tourism kali ini bukan sahaja about menghormati budaya setempat, menghormati alam sekitar dan sebagainya tapi responsible tourism kali ini adalah masing-masing menjaga masing-masing, menjaga SOP, menjaga kebersihan, mematuhi segala larangan, nilai-nilai keselamatan dan sebagainya. Itu konteks responsible tourism dalam konteks yang baru. Apapun, apapun apa yang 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 kita hadapi hari ini adalah berpunca dengan perubahan cara kita melancung. Seperti yang dinyatakan oleh Dr. Muaz tadi, pelancongan muda akan menjadi dominant pada masa akan datang. The future tourist. We must now talk about the future tourist kerana hari ini pelancong-pelancong antarabangsa dan warga emas akan lebih berhati-hati. Mereka tidak akan lagi pergi ke tempat-tempat yang kebersihannya diragui, sistem sokongan perubatannya juga diragui pelancong dari Jepun, dari Korea, agak sukar untuk melancong ke luar negara apabila mereka tidak pasti sama ada apabila pandemik berlaku, mereka mempunyai sistem sokongan keselamatan perubatan yang sama tarafnya dengan apa yang mereka ada di negara-negara masing-masing. Selain itu, kita lihat SOP yang sangat ketat telah merimaskan uh, apa ini, pelawat untuk menggunakan sistem pengangkutan. Kita menjadi was-was kita takut bukan saja takut dengan pandemik tapi kita rimas dengan SOP yang terlalu ketat eh, di lapangan terbang dalam pesawat dan sebagainya dan ini sedikit sebanyak telah memberi kesan kepada motivasi uh, untuk menggunakan penerbangan dan akhirnya kalau di Malaysia ini kalau mereka boleh drive people will drive uh, kalau lumpur Penang for example 4 jam 5 jam no problem we will take our time instead of flying one hour tetapi terpaksa melalui pelbagai SOP dan juga risiko dan uh, di mana pelancong akan bermalam juga akan dipengaruhi uh, Airbnb ataupun hotel ataupun homestay homestay definitely akan terganggu dengan hebatnya hotel tempat lima bintang akan menggunakan uh, you know teknologi mereka ada mempromosikan bahawa uh, mereka mempunyai sistem untuk uh, hygiene yang yang sangat tinggi tapi Bagaimana pula dengan Airbnb? Bagaimana pula dengan homestay? Adakah mereka juga mampu melaksanakan tahap kebersihan yang sama dengan uh, yang boleh dilakukan oleh homestay? Sama juga cara kita menikmati pelancongan juga akan berbeza. Tiada lagi pesta-pesta seperti ini ya untuk baik untuk sementara waktu ni. 2-3 tahun akan datang, experience Penang for example tercabar. Uh, kalau kalau dulu kita bercerita pasal pelancongan ni sebab interaction uh, antara host dengan visitor ini perlu kita lihat semula. Aktiviti-aktiviti seperti ini perlu dilihat semula dan terpaksa diubah. Macam saya kata tadi, cabaran kepada homestay adalah satu perkara yang boleh kita bincang dalam sesi-sesi uh, yang lain. Jadi uh, saya rasa biarlah saya rumuskan uh, pembentangan saya pada petang ini kita dapati bahawa sememangnya pandemik ini mendedahkan betapa rapuhnya betapa rapuhnya sektor pelancongan dunia dan negara kita yang menuntut kita melihat kembali bagaimana kita merancang dan menguruskan risiko dan eh di sebalik pandemik yang merentap kegairahan kita untuk melancung ke sana ke sini saya harap kita dapat mem ia dapat memberi kita beberapa pengajaran dan, eh dan sememangnya kita harus Mau tak mau beralih dari mass tourism kepada pelancongan berkualiti, tapi soalan saya kata tadi, adakah definisi kualiti itu adalah suatu definisi yang kita mahu, ataupun kualiti ini masih berkait dengan how much money you are willing to spend regardless on how you behave when you are at the destination. Satu lagi, apabila kita bercerita pasal kelestarian sustainability, selama ini kita selalu bercerita pasal uh, environmental sustainability protect the environment protect the environment protect environment apabila covid ini berlaku economic sustainability mungkin menjadi lebih penting berbanding dengan environmental sustainability kerana apabila uh, penduduk peniaga tidak ada pekerjaan hilang pekerjaan ia akan berkait dengan masalah sosial crime dan dan sebagainya dan ada juga yang terpaksa memusnahkan alam sekitar untuk mencari makan to so, uh, at the same time uh, when you talk about sustainability it seems like the economic sustainability adalah suatu perkara yang mungkin harus kita uh, beri perhatian dan akhirnya uh, kita juga harus berharap sama-sama uh, harap bahawa pelancong-pelancong kita setelah apa yang kita lalui selama setahun ini uh, kita boleh menjadi satu kumpulan yang lebih bertanggungjawab uh, namun uh, my, my closing remark still uh, kita semua mudah lupa apabila things get to normal saya pergi ke Langkawi about 2-3 months ago uh, SOP ada tapi business was usual uh, penduduk ataupun pelancong masih buang sampah merata-rata Uh, masih buat bising Masih tidak menghormati apa-apa uh, Masih lagi melancung Seperti biasa Jadi itu saja saudara asran uh, Terima kasih atas jemputan Dan insyaAllah kita jumpa lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih kepada Profesor Dr. Badruddin Satu pembentangan yang amat menarik Maklumat yang Lengkap jadi seterusnya kita kepada uh, Q&A. Dan uh, sebelum saya kepada Q&A, saya nak ucapkan terima kasih kepada pelayar-pelayar khususnya daripada UNIZA. Saya baca komen-komen ni. Banyak uh, daripada UNIZA. Ada yang batalkan kelas, batalkan awal. Sebab lecturer minta nak join webinar ni. Ada juga yang dari USM. Dan ada juga yang daripada UniKL. Jadi uh, saya ucapkan terima kasih bagi pihak IYC kepada semua pelayar dan uh, saya tertarik dengan uh, satu soalan daripada Saudara Izzuan Shah Nordin. Saya rasa Izzuan ini daripada UNIZA. Beliau uh, menyatakan, apakah perancangan semasa dan uh, pasca COVID-19 oleh pihak sektor pelancongan? khususnya uh, untuk pengangkutan, penginapan dan uh, pihak travel agent dalam uh, melestarikan sektor ini. Saya ah uh, berpandangan uh, perkongsian sedikit mungkin daripada boleh boleh daripada ah uh, program dan uh, seterusnya saya open lah. Saya buka kepada mana-mana yang ingin uh, menjawab persoalan daripada saudara Izwan Syah. Mungkin dari sudut pandangan uh, Prof. Oh, silakan Prof. Oh, Dharma. Soalannya begini, apakah perancangan semasa dan pasca COVID-19 oleh sektor pelancongan khususnya untuk penginapan, pengangkutan dan juga travel agent? Silakan Prof. Oh. Ya, terima kasih Dr. Asran. Uh, Pertama, tentu kita segera ingin agar pandemi berakhir, sehingga kembali kepada situasi normal. Akan tetapi, yang perlu disadari adalah karena sekarang yang diserang oleh COVID itu tidak saja struktur kesehatan badan kita, tapi juga hampir semua struktur dan infrastruktur yang lain termasuk penerbangan, transportasi, perhotelan, akomodasi. Tadi Pak Prop Bada sudah menyampaikan, eh, maskapai penerbangan eh, sudah membuat pesawat-pesawatnya diam, dan pilot-pilot sudah menjadi petani Kemudian hotel-hotel sudah tutup, tidak ada lagi housekeeper yang bekerja. Nah ketika arus pariwisata buka lagi, semua yang rusak itu harus pelan-pelan disiapkan. Oleh karena itu, kalau bisa sekarang, sedikit demi sedikit, perusahaan penerbangan atau perhotelan atau yang lain untuk memastikan bahwa sistemnya masih jalan, walaupun dengan skop yang lebih kecil. Sehingga ketika harus start dengan yang lebih besar, mereka bisa melakukannya dengan cepat. Jadi yang dikhawatirkan oleh pengusaha-pengusaha pariwisata di Bali dan juga saya setuju dengan pendapat mereka. Misalnya kalau tiba-tiba pemerintah Australia membuka silakan pergi, orang mungkin ingin pergi tetapi tidak ada airline yang siap. Atau tidak ada travel agent, tidak ada hotel, tidak ada yang siap. Jadi mungkin nanti recovery-nya harus sangat pelan. Tidak mungkin lagi bisa cepat karena banyak sekali infrastruktur yang terganggu. Jadi yang terganggu itu tidak hanya infrastruktur kesehatan manusia, tetapi yang eksternal di luar tubuh manusia. Itu yang harus kita hadapi bersama. Itu yang komentar saya, silakan yang lain. mungkin data post bertuah ada nak tambah sikit terima kasih saudara asran saya menjangkakan bila post covid ini sebagaimana yang kita dimaklum di has been mentioned by Prof. Bada tadi maknanya kita kena sentiasa memastikan bahawa norma baru ni menjadi menjadi budaya hidup kita yang perlu kita uh, amalkan. So maknanya the new norm will be our our norm. Uh, maknanya akan menjadi kebiasaan dan sudah semestinya travel behavior, travel pattern akan berubah uh, dalam uh, post pandemic ini. Uh, tetapi banyak juga uh, argument mengatakan bila bila beradanya dalam pandemic ni kita banyak uh, uh, mengalami uh, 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 travelnya secara virtual. Mana kita berada di alam maya, maknanya banyak travel restriction but somehow sifat manusia ni mereka mereka masih perlu juga uh, travel secara conventional face to face sebab uh, human sebab uh, apa fitrah semula jadi pelancongan ini perlu uh, uh, hubungan yang symbiotic antara manusia dan alam sekitar dan sebagainya. Dan dan um, um, pelancongan uh, world state uh, uh, dalam dalam uh, post pandemic ini tetapi uh, perlu dalam konteks yang berbeza dan maknanya kita kena uh, we must be more responsible dan uh, sebagaimana yang dimaklumkan oleh perubatan tadilah. Itu sajalah saya ni uh, uh, Dr. Asran Dr. Asran, saya kalau saya boleh tambah sedikit ya. Silakan silakan. Berbalik kepada soalan Saya nampak tentang dah dua. gigit cermin mata dah tadi Prof <laughs> Apa dia? Saya <laughs> nampak gigit cermin mata tu Nak ah. cakap tu ada ada dua dua soalan tadi satu tentang travel agent dan juga pengangkutan secara umum lah. Uh, kalau kita lihat trend yang akan berlaku selepas uh, COVID ini, uh, I think travel agency akan sangat terjejas, sangat terjejas. Sebab uh, Uh, apabila kita fokus kepada youth tourism, the future tourists, the tourists getting younger, mereka ini tidak mahu dikongkong oleh travel agency. Mereka ni lebih bebas luas dan uh, FITs uh, dan the don't really going to rely on uh, travel agency too much. So itu satu cabaran kepada sektor travel agency. Dari segi pengangkutan, seperti sebut tadi, kalau di Malaysia, kita akan lebih mode driving sendiri ini akan lebih meningkat unless terpaksa. Cuma, saya nak tengok saya nak compare sedikit lah. Eh. Dari segi airlines, kita lihat Malaysia Airlines dengan AirAsia. Hari ini Pak Dharma Uh, menjadi topik pembincangan hangat Dalam parlimen di Malaysia sama ada Malaysia Airlines ini perlu diselamatkan Perlu ditambah lagi duit Perlu ditambah lagi duit Ataupun perlu ditambah lagi duit uh, Sedangkan Air Asia pada waktu yang sama Mengalami masalah yang sama Mereka diversify uh, Mereka pergi jual segala benda yang ada di dunia ni Mereka nak jual Termasuk kapal terbang mereka sendiri uh, uh, what, what they are doing is They are diversification that at the same time kita lihat kita punya national carrier awaiting uh, for the government uh, untuk untuk melihat. Tapi asasnya model mereka dah dah berubah. So apa yang saya nak simpulkan bahawa mungkin about time Air uh, uh, Malaysia Airlines ataupun uh, conventional airline ini perlu merubah model mereka. They should behave like a low cost and they should operate like a low cost. Uh, instead of asking low cost to upgrade into conventional that's my two cents of of comment mungkin uh, Dr. muaz ada nak tambah sikit sebelum uh, kita, bila kita merumuskan okey bila kita tengok ni kalau jalan road to recovery ni dia memerlukan apa nama dia memerlukan keberanianlah dalam uh, satu penerimaan satu aspek penerimaan dan kedua, aspek kedua adalah keberanian. Penerimaan ni adalah penerimaan uh, cara hidup sekarang seperti yang Prof Mark Share tadi. Mungkin kita akan hidup dengan COVID-19 ni untuk beberapa tahun yang akan mendatang. Seperti juga kalau kita tengok uh, uh, sebab bukan mudah untuk kita dapat apa vaksin ni. In fact uh, apa nama penyakit malaria sehingga ke hari ini masih belum ada vaksin lagi. Tapi alhamdulillah dengan berita pada a uh, kita ini ada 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 kejayaan dari segi penerima vaksin daripada saintis dari Jerman dan di US lah. Tapi maknanya menunjukkan ada sini kita kena ada aspek penerimaan untuk untuk mengoperasikan perniagaan perniagaan based tourism based punya perniagaan ni dalam dalam new normal. Aspek keberanian pula relate to apabila mereka berani membuka pintu sempadan. Apabila mereka berani membenarkan airport ni kembali beroperasi kapal terbang kembali beroperasi. Travel agency kembali beroperasi. Tapi bagaimana rupanya dia dia masih dalam perbincangan. Dalam dunia ni masih setakat suggestion saya tengok uh, latest uh, by contohnya daripada World Travel and Tourism Council. baru ni mereka buat uh, meeting di kalangan G20 punya countries di dipengerusikan oleh menteri uh, tourism dari Saudi Arab Saudi. Dan mereka mereka bercadangkan perlu ada coordinated ataupun integrated approach di di di, kalangan ni lah di kalangan pengusaha uh, tourism uh, di peringkat global ni Termasuk jika ada satu airport dibuka mana airport selebih sekurangnya kena buka tapi dengan global safety dengan global safety protocol yang universal yang standardized Mereka juga cadangan juga buat global safety stand mana destinasi yang membahaya destinasi yang kurang selamat destinasi yang mana yang selamat mereka juga mencadangkan perlu create trail Uh, untuk mana tempat uh, untuk untuk membolehkan okey eh uh, uh, kawasan trail dari contohnya daripada eu daripada west europe to east europe apa trail dia yang boleh lalui untuk yang kawasan yang selamat so langkah-langkah sedemikian yang yang, yang yang inovatif yang berani perlu keluar ada so nampak tak situ makro dan peringkat makro dan peringkat mikro kena ada kesinambungan perlu bergerak seiring dalam mencari langkah untuk uh, untuk kembali buka sektor tourism. Sebab tu bila kita tengok ada perbezaan daripada segi mentaliti uh, kalau daripada our European or Western counterparts ni dia orang uh, beranilah, beranilah bagi saya berani membuat unjuran bahawa sebenarnya pada first half 2021 sektor tourism ni akan start recovery. Sedangkan kita uh, di Asia ini kita lebih konservatif macam saya sebut dan Jadi kita lebih konservatif, kita kata selagi kita tak jumpa vaksin, selagi itu uh, recovery tak akan berjalan, tak akan bermula. So it remains to be seen lah. Maknanya sebetul untuk untuk conclude, maknanya ni ini memerlukan inilah pergerakan seiring networking kesinambungan daripada peringkat makro dan mikro makro daripada peringkat global mikro daripada setiap negara-negara yang ada ni apa yang boleh dilakukan di peringkat domestik dan pergerakan domestik dan pergerakan international, apa yang boleh dilakukan dan benda tu kena link okey setakat itu sahaja daripada saya okey terima kasih uh, saya ada satu minit untuk semua ahli panel untuk uh, rumusan satu minit saja. Jadi sebelum itu saya nak sentuh sedikit uh, apa yang diberitahu oleh Dr. Badar tadi. Pilot dah jadi peniaga kecil di Bali sudah balik jadi petani. Apa tu ada jadi nelayan. Dah, dah banyak lagi sebenarnya yang jadi-jadi-jadi ni. Kalau kita tengok di Thailand dan juga di Jepun, satu kampung ataupun satu kampung satu produk yang mana pada peringkat awal telah merancakkan lagi industri pancungan uh, diorang. Tapi saya tak nak sentuh yang ni. Cuma mungkin tren-tren begini akan jadi satu benda yang baru dan mungkin akan jadi viral. Lagi viral sebenarnya. Khususnya di Malaysia ini. Jadi saya nak uh, silakan Dr. Badar dahulu satu minit. Dan uh, kemudian uh, Dr. Fuad, Prof. Dhamar dan juga uh, Dr. Muaz. dipersilakan. Terima kasih Saudara Asran Sekarang nak rumuskan satu perkataan Yang perlu kita uh, Take home hari ini adalah perkataan resilient uh, Hari ini I think kalau kita bercerita pasal penduduk setempat Ataupun peniaga-peniaga Dalam sektor pelancongan It seems like uh, Entrepreneur dalam pelancongan ini Terlalu sangat bergantung harap Kepada, kepada kerajaan Macam-macam uh, Subsidi, geran, pinjaman moratorium macam-macam kerajaan terpaksa beri kepada uh, entrepreneur uh, pelancongan. Ini menunjukkan bahawa selama ini the resiliency among entrepreneur ini sangat lemah. Sangat lemah. So that is something yang saya rasa perlu kita tackle dari sekarang. Apabila kita cerita pasal empowerment, penghak upayaan, saya rasa konteks itu bukan sahaja memberi modal, tetapi memberi pengetahuan to teach them, kalau orang kata... Jangan lagi mengajar orang, jangan memberi ikan, jangan lagi mengajar mancing, tapi ajar mereka macam mana nak buat joran dan membuat pancing dan bagaimana nak mencari tempat memancing. Itu saja. Kalau Pak. Pak Ya, menurut saya karena pariwisata merupakan industri global, maka ketika terjadi persoalan-persoalan, maka penting sekali ada kerjasama internasional. Yang mungkin pertimbangan-pertimbangan uh, aspek lain seperti keamanan uh, politik dan lain sebagainya menjadi bahan pertimbangan. Jangan sampai industri global ini tidak ditangani secara global juga. Jadi tadi Dr. Muas sudah mengatakan, Uh, penting sekali uh, tindakan dari uh, United Nations uh, UNWTO uh, World Tourism Organization untuk uh, secara progresif untuk mengambil langkah-langkah koordinasi uh, mengajak berbagai negara untuk memecahkan masalah karena kalau misalnya satu negara sudah membuka diri untuk pariwisata negara lain masih menutup pintu Oleh karena itu, perlu sekali kerjasama global dan juga kerjasama regional dan kerjasama lokal. Sehingga persoalan-persoalan yang sangat kompleks di bidang pariwisata bisa ditangani secara bersama. Secara bersama itu artinya kalau membuka, ayo buka bersama, kalau tutup, ayo tutup bersama, jadi supaya lebih jelas semuanya. Saya kira itu. Terima kasih. Silakan, Prof. Dr. Uh, terima kasih ya, Saudara Astran. Kalau saya nak rumuskan, uh, kita, saya boleh rumuskan bahawa industri pelancongan ini baik dalam negara dan di luar negara sebenarnya sangat perjal, sangat rapuh. Dan kalau sebelum ni kita merasakan bahawa krisis berlaku tu yang berlaku mereka sangat isolated, mereka tidak berangkai. Tetapi bila kita di uh, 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 kata terkesan dengan COVID ini, barulah kita merasakan bahawa COVID ni satu uh, krisis yang sangat unik, very overwhelming dan tidak ada satu negara pun yang tidak terkesan dengan uh, dengan COVID ni. Kalau kita tengok data daripada world odometer tu, uh, di peringkat dunia ni ada 220 negara yang terkesan dengan COVID. So tak ada negara yang kata mereka tidak terkesan dengan COVID. Jadi dengan um, itu macam Prof Rahman kata maknanya they have to be um, orang kata collaboration di pada peringkat baik um, uh, global makro Dan juga uh, di peringkat mikro dan dalam krisis management ni uh, the more uh, we are prepared maknanya uh, the more we can uh, mitigate dan uh, maknanya lebih le lebih uh, kurang impak tu yang akan terkesan uh, di uh, kepada masyarakat tu dalam bidang sektor pelancongan kerana sektor tu ni sangat sangat fragile dan sangat rapuh itu saja ni uh, doktor saran sekali saya minta uh, Dr Muaz Em um, pada saya tadi Prof Bada ada sebut mengenai perkataan uh, resilient. Saya pula nak sebut perkataan reset. Reset. This is an opportunity for tourism industry to reset. To reset sebab sebelum ni sebelum berlakunya COVID-19 kebanyakan destinasi uh, ada isu uh, ada isu sustainability. Uh, sustainability, isu sustainability ni boleh link dengan isu over tourism di mana lebih ramai, ramai sangat turis dan ada herd mentality tadi tu yang disebut oleh Prof Meda so buang sampah merata-rata tiada sikap sopan santun sikap tak ada sikap hormat menghormati di, di kalangan apa between turis dengan host community so tiba-tiba apa yang berlaku sekarang under tourism zero travel operation travel agency tidak beroperasi uh, kapal terbang langsung tidak beroperasi hotel kosong kerugian berbilion-bilion so apa pengajaran ni mungkin seperti yang sebut pada sebab saya setuju sangatlah mungkin pandemik ni merupakan satu faktor luaran yang signifikan satu faktor luaran yang signifikan yang berbentuk intervensi yang menandakan isyarat untuk sektor tourism ni untuk reset themselves इससे bermaksud apabila kita tengok uh, trend yang dikemukakan oleh World Travel Tourism Council sebagai contoh dia kata golongan pertama yang akan travel adalah golongan muda kenapa dia kata golongan muda sebab untuk sebagai untuk menepati uh, safety protocol golongan yang kurang berisiko adalah golongan muda ni dia akan start travel dulu baru diikuti oleh golongan yang yang lebih berumur so golongan muda ni kalau kita tengok kajian lepas kebanyakkan dia mengatakan mereka ni ada kesedaran yang lebih uh, besar terhadap uh, sustainability. Jadi saya mengharapkan adalah usaha untuk uh, mengubah uh, ke sustainability ini ke arah atau satu core focus dan bergerak, bergerak ke masa hadapan. Walaupun sekarang ini dia lebih kepada uh, stage resilient di mana bisnes sekarang ni sedang bertahan, sedang dalam in survival mode survival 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 is the is the keyword right, right now tapi bila once they over this phase bila vaksin insyaallah dah ada insyaallah uh, saya harapkan tourism industry bergerak ke uh, masa depan yang lebih uh, positif dan lebih bertanggungjawab terima kasih Sri Asran terima kasih Dr Muaz orang muda yang pertama akan melancung jadi amat bersesuailah <laughs> pada hari ini webinar dianjurkan oleh Pusat Belia Antarabangsa Jadi tanpa membuang masa Saya mempersilakan pengarah Pusat Belia Antarabangsa Dr. Maliki Untuk uh, ucapan penutup beliau Dipersilakan, Dr. Bismillahirrahmanirrahim um, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kalau dengar suara saya okey Tolong tunjuk uh, jempol uh, Alhamdulillah Terima kasih yang saya hormati uh, saudara Dr. Asran alias fellow SDG IYC sebagai moderator uh, Tidak saya lupakan ahli-ahli um, panel uh, yang amat berkaliber dan sangat saya uh, banggai Saya sebut yang jauh dululah eh, Prof. Dr. Nyoman Dharma Putra dari Universiti Udayana. Kemudian saya kena sebut kawan lama saya yang main bola sama-sama di USM dulu Prof. Dr. Badurya Mohamad Uh, apa khabar wabarakatuh prof sehat ya uh, juga rakan kita dari um, UNIZA prof Dr Ahmad Fuad Maksum dan juga Dr Muaz Azinuddin Pertamanya terima kasih bagi pihak Kementerian Belia dan Sukan dan juga uh, pusat belia antara bangsa uh, atas kesudian tuan-tuan uh, profesor doktor sekalian untuk um menjayakan webinar kami ini. Um, walaupun sebenarnya kami sebagai pusat belia antarabangsa bukanlah satu hub utama untuk pelancongan Tetapi uh, kami adalah satu entiti yang terkesan juga pada uh, situasi sekarang ini Jadi kerana itulah atas kesedaran itu uh, kami mengadakan webinar ini Dengan harapan kita sama-sama akan dapat uh, memahami um, ke arah manakah um, pandemik ini akan membawa kita khususnya dalam konteks pengembaraan orang muda. Dan untuk maklumanlah mungkin Dr. Asran pun ada bercakap juga. Uh, pusat belia kami ini kalau dilihatnya sama juga dengan rakan-rakan kami di pusat-pusat belia di negara luar. Malah ada uh, pengarah pusat belia di Daejeon di uh, di Korea yang sebelum ini dah dua tahun buat program yang sangat baik dengan kami. Dapat apa sokongan daripada Daejeon Municipal ya, Tiba-tiba dia email pada saya nak mohon kerja di RIC Malaysia. Saya ingat dia bergurau. Tapi dia kata memang dia terpaksa tutup uh, pusat beliau di sana dan nak gunakan ruang itu untuk datang ke sini untuk di samping bekerja ataupun attachment supaya beliau dapat pendedahan dan juga Um, pengalaman baru supaya kita share our our best practices dan bila dia balik semula ke Dijon lepas pandemik nanti, dia dah dapat pengajian dah dapat apa, ilmu baru dan juga recognition antarabangsa ini contohnya lah jadi betapa fungsi itu telah berubah dan sesungguhnya apa yang tuan-tuan um, prof sekalian nyatakan dalam perbincangan hari ini uh, kami jot down, kami dapatkan kerana ia, ia, ia amat perlu dan saya memang berharapkan uh, para prof sekalian akan dapat terus uh, bekerjasama dalam sesi yang akan datang kerana saya nampak ada banyak poin yang bukan sahaja sesuai untuk dalam konteks kita di Malaysia dan juga di Asia Tenggara tetapi juga dalam konteks interkontinental uh, intercontinental kerana kami ada satu dipanggil ISAC International Youth Center uh, Engagement Conference ini adalah um, dah dua tahun kami buat engagement antara uh, pemain pusat-pusat belia di seluruh dunia. Yang mana kami berhajat untuk tubuhkan satu alliance, uh, youth center alliance, international youth center alliance supaya kami dapat um, mengambil kesempatan daripada penjanaan tenaga pengembara muda di seluruh dunia. Macam yang Prof uh, uh, Dr. Muaz dan uh, Prof uh, Fuad kata tadi, orang muda akan menguasai uh, industri ini dan Karakter mereka berbeza dengan orang-orang um, yang lain. Jadi kerana itu, um, kita ingin buat engagement supaya lihat apakah yang sesuai untuk mereka. Jadi sebagai penutup lah ya, yeah, um, IYC sendiri um, pada waktu pandemik ini kita juga membuat banyak perubahan kerana kami di KBS ni, Prof, uh, terpaksa membuat banyak narrative baru. Contohnya lah, um, mass sports event, event-event masa su Suka, sukan terpaksa ditafsir semula. Kami punya stadium Kita ada banyak di bawah PSM, Pembangunan Stadium Malaysia contohnya. Akan saya CEO PSM. Dia pun apa pening kepala juga nak fikir macam mana stadium-stadium Bukit Jalil yang boleh masuk 60 ribu orang yang baru saja kita renovate masa Sukan c 2017 sekarang tak ada function untuk mass sampai saya bergurau saya kata tak apa kita buat uh, projek fertigasi apa kat apa uh, stadium tu kita tutup um, bila orang main bola tutup letak gambar Mourinho dengan Maradona ke apa tapi kat belakang tu kita buat projek gravity fertigasi kita ambil rain water harvesting jadi kita dapatlah rock melon ke apa sepanjang stadium yang besar tu tu contoh saya bergurau lah jadi benda-benda macam ni terpaksa kita naratifkan semula dan um, Perlulah kita kongsikan ini sebagai satu input yang penting untuk semua orang. Jadi saya harap webinar yang pendek ini uh, memberi input yang cukup besar kepada semua dan saya akan bawa juga input ini kepada um, uh, pihak Iris Institute Use Research and Development uh, di bawah Kementerian Perdaunan. Uh, mungkin nanti uh, CEO beliau uh, Dr Vela akan akan berminat dengan input-input input ini supaya kita akan ada satu Uh, penelitian yang lebih lanjut tentang perkara ini Dan kalau Prof um, Doktor Ada pelajar Yang nak buat apa Internship Ya yeah? saya tahu ramai Saya ada banyak dapat email Harapan uh, Permintaan daripada pelajar-pelajar Ada yang terbantut tak boleh buat internship Ada yang um, Dia harapkan ada hybrid Punya internship maksudnya Dia boleh separuh dia online Separuh di physical IYC sedia untuk bantu Ya yeah? Uh, kami bukan saja sebuah tempat fizikal yang kita ada kita punya bilik-bilik uh, uh, hotel bertaraf uh, tiga bintang ke bawah. Ya okay, kita ada dormitory. Jadi kalau mereka nak ada latihan housekeeping, access, accounting semua boleh buat di sini dan kita boleh rounding dari segi penginapan. Penginapan kita boleh dapat percuma kalau uh, kita mereka sanggup buat kerja-kerja sukarelawan untuk satu tempoh itu di bawah program backpackers kita. Jadi di situ kita boleh berkongsi lah dan mengimarahkan daripada pusat ini langsung nanti kosong. Eh, kerana harga kami taklah standing. Sekarang Royal Chulan di KL pun dia boleh offer RM100 satu malam bro. So siapalah IYC nak offer RM80 satu malam dia pun tak datang. Kita tak ada infinity pool, kita tak ada uh, massage tapak kaki. Jadi kita hilang kesemuanya itu. Memang kita tak ada pun. Jadi kita terpaksa mencari kekuatan lain. Jadi kepada tuan-tuan puan-puan apa tuan-tuan sekalian kalau ada Pelajar-pelajar yang ingin membuat um, internship um, boleh kita jadikan IYC sebahagian daripada um, uh, tempat latihan dan kami akan engagekan dengan pihak-pihak lain seperti DBKL, uh, rakan-rakan Samsung. Kami ada hubungan baik dengan Samsung Malaysia contohnya yang mana kita boleh um, kembangkan uh, pendedahan dan kemahiran mereka. Jadi terima kasih sekali lagi. InsyaAllah kita berjumpa lagi. Pak Nyaman saya harap saya dapat kembali lagi insyaAllah eh kita jumpa di sana. Terima kasih Prof Bada, um, Dr. Mahfuad, uh, Prof dan juga Dr. Muaz dan juga Dr. Asran. Saya suka Dr. Asran jadi moderator sebab akan terdengar ayam kampung dia apa berbunyi. Itu elastari itu. <laughs> Alami. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih kepada tuan pengarah Dr. Maliki atas ucapan uh, penutup sebentar tadi. Terima kasih juga kepada semua pelayar-pelayar kita dan uh, terima kasih juga yang tidak terhingga kepada panelis daripada Bali pun ada, Pro Dharma, daripada Terengganu, Asal Orang Selangor, Dr. Mahfuad, orang, orang Pahang ke Penang, Roh Badar, Dr. Muaz, Terima kasih semua sekali. Uh, saya harap kita tidak terhenti di sini dan kita boleh sambung lagi selepas ini. Saya akhiri dengan uh, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam hormat. Waalaikumsalam. Terima kasih, terima kasih, asrul, terima kasih semua. Terima kasih, saudara asrul. Terima kasih. Jumpa lagi, insyaAllah. Pramada, nanti kita berkenan apa? Tentang Pati Chanai pula. No no. Serabai, Serabai. Serabai balik balik Pinang, balik Pinang. <laughs> insyaallah, insyaallah. balik Dah balik Pinang. Itulah. Okey, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, terima kasih Dr. Maliki.